Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Kita mulakan program kita dengan bacaan surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Amin. Apa khabar semua? Apa khabar guys, anak-anak pelajar? yang sedang mengikuti program ini. Dah bersedia semua untuk pengembaraan bersama cikgu dan bersama dengan dua ahli panel hebat kita pada pagi ini. Saya, Cikgu Kamal Mizan bin Ismail Atalullah dari SMK Paka akan bertindak sebagai moderator atau pengantara kepada daripada ahli panel kepada anda semua yang mengikuti siaran pada pagi ini. Untuk itu, selamat datang. Saya ucapkan untuk program webinar MPG SPM bagi tahun 2021 anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu Untuk pengetahuan semua slot ini akan berlangsung selama 3 jam. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang menonton program kita pada pagi ini cikgu-cikgu matematik tambahan dan yang teriti yang teristimewa okey anak-anak pelajar yang mengikuti siaran ini sebagai penghargaan, mungkin saya boleh bagikan mini love lah untuk korang semua. Ha? Alright, matlamatnya untuk hanya untuk satu saja hari ini untuk kita mengambil sebanyak mungkin info maklumat teknik kaedah yang akan disampaikan oleh dua ahli panel hebat kita pada pagi ini. Tentunya, mat, uh, apa? pengetahuan info kaedah teknik itu akan kita gunakan untuk kita menjawab di dalam aa, peperiksaan SPM nanti insya-Allah. Baik, ada orang kata dengan cikgu matematik tambahan ni susah. Betul ke? Ha, semua jawab betul kan? Aa, betul jika aa, betul jika anda semua tidak mengikuti PDPR. Betul. Matematik pelajar uh, matematik tambahan itu mata pelajaran yang sukar. Jika anda tidak membuat banyak latihan. Dan betul, ia sukar jika anda tak mengikuti webinar Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu. Sebab, sebab hari ini, pada pagi ini, kita akan nampilkan dua ahli panel yang cukup berpengalaman yang membantu kita menjawab soalan-soalan periksa ini. Ayo guys, kita sebarkan YouTube ni. Saya tengok tak ramai lagi ni. Kita sebarkan pautan YouTube ini kepada semua rakan-rakan kita yang berada yang belum mengikuti program kita pada pagi ini. Baik saya rasa elok saya perkenalkan dua ahli panel kita Aa, saya persilakan panel yang pertama Cikgu Saiful Bahrain Hamzah Assalamualaikum Cikgu Saiful Waalaikumsalam Warahmatullah Okey hebat Cikgu kita ni, kawan saya Cikgu Saiful Aa, Apa khabar? Baik ha Alright Cikgu Saiful Uh, kalau okay. ini sebuah restoran, Cikgu Saifu sebagai chef, apa menu kita yang hendak kita sampaikan kepada tetamu pada pagi ini? InsyaAllah eh, hari ini uh, kita akan berkongsi uh, soalan perasaan MPP2 kertas 2 uh, JPN Terengganu lah. Okay, iaitu soalan perasaan pertengahan tahun bagi JPN Terengganu. InsyaAllah. Alright. Untuk pengetahuan semua, Cikgu Saifu ada uh, dari SMK Menerong. Uh, ada pelajar-pelajar uh, dari SMK Menerung sini. Uh, boleh komen kat live chat lah. <laughs> Okey, panel kita yang kedua. Tidak lain dan tidak bukan. Dari daerah Kemaman sampai ke Besut. Uh, semua orang mengenali beliau. Saya persilakan Cikgu Yusri Belia Ahmad dari SMK Datuk Haji Abbas. Alright, tepukan. <laughs> Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey alhamdulillah okay. bi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi ashabihi ajma'in rabbishradi sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Alhamdulillah terima kasih moderator hebat kita hari ini pandai <laughs> daripada dungun ni kita bawa ni okey uh, jadi alhamdulillah untuk slot kali ini insyaallah saya akan uh, cuba uh, uraikan berkaitan dengan uh, teknik untuk menjawab bahagian B dan bahagian C kertas duet insyaAllah uh, kita akan jumpa nanti di nanti nantilah insyaAllah. Okey Encik Kamal, sila. Alright. Baik, sebelum saya menjemput ahli panel kita berasih suka saya berkongsi lah perjalanan dan peringatan sepanjang program ini berlangsung. Kita akan ke udara lebih kurang 2 jam. Untuk jam yang pertama ataupun slot yang pertama ni, saya akan mulakan dengan panel yang pertama dulu daripada Cikgu Saiful. Kemudian aa, mungkin dalam pukul 11 atau 11.05 minit a slot yang kedua akan mengambil tempat iaitu a panel kita cikgu aa, Yusri sehinggalah pada pukul 11.45 pagi mungkin insyaallah a kita akan buka sesi soal jawab berkaitan apa yang kita bincangkan pada hari ini ataupun aa, ataupun soalan-soalan yang hendak ditanya tetapi dalam masa yang sama slot 1 slot 2 jika ada persoalan yang ingin ditanya boleh ajukan ke ruangan live chat kita ha, Yang kat bawah tu ha, Yang berkaitan dengan topik yang kita bincangkan ini sahaja Mana-mana ha. uh, soalan yang ditanya uh, Yang bersesuaian dengan topik yang sempat saya uh, Saya akan catat dan saya akan uh, berikan kepada ahli panel kita Ingatlah ruangan chat ni hanya untuk uh, gunakan bahasa yang sopan lah Gunakan bahasa yang sopan, alright Baik, tak kenal maka tak cinta, tak didayung perahu manakan dapat sampai ke seberangnya. Tak dipecahkan ruyung manakan dapat sagunya, cewah. Tak dijemput ahli panel sudah tentu jiwa meronta-ronta. Baiklah untuk slot pertama saya persilakan Cikgu Syaiful Bahrain dipersilakan. Okey, terima kasih Cikgu Kamal selaku moderator hari ini. Uh, saya ucapkan selamat uh, pagi ya eh, kepada semua. Uh, kepada semua assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey hari ini uh, saya akan berkongsi dengan anda semua uh, bahagian A kertas 2 mati tambahan KSSM yang merupakan uh, awaklah uh, perintis eh pertama uh, SPM KSSM. Okey baiklah saya teruskan ya saya teruskan dengan slide yang pertama. Okey, kita tengok dulu kesukaran arah kesukaran soalan yang akan ditanya dalam peperiksaan nanti. Sebab sebelum ni, sehingga uh, dalam siri yang pertama, kita telah uh, mengetahui uh, apa ni dia punya format peperiksaan. Kita tengok sikit a uh, secara sepintas lah uh, sebelum kita pergi kepada soalan uh, MPP uh, 2 kita nanti. Baik, aras kesukaran uh, bagi soalan yang kita bakal uh, tempuhi nanti adalah seperti berikut aras rendah, aras sederhana dan aras tinggi di mana aras rendah kita boleh calon-calon kalau ada boleh dijawab lebih daripada 60 calon, 60% calon. Maksudnya sebahagian besar akan boleh jawab soalan yang akan di pasanglah dalam persaingan SPM nanti. Manakala aras sederhana boleh dijawab 40% hingga 60% calon. Okey dan Aras tinggi iaitu yang awak kata ada kebat, narutin Okay boleh dijawab betul oleh sekurang-kurangnya 40% calon Maksudnya sederhana kecil sahaja yang akan boleh jawab soalan tersebut Jadi masih lagi anda uh, mampu untuk sekurang-kurangnya dapat Paling-paling uh, pun uh, B ke atas lah maksudnya eh, Sebab 60% tu uh, maybe around uh, B ke atas lah Baik, kita teruskan kepada pecahan uh, pada sukatan KSSM. Saya nak review sahaja. Nah, ini sebenarnya sebenarnya dia bincang di sekolah masing-masing dah sebenarnya. Okey. Kita review sikit. Okey, kandungan KSSM matematik tambahan dia kita 5. Okey, kita ada dua pakej di mana pakej teras dan juga elektif. Okey, pakej teras biasanya uh, Uh, akan berada di bahagian A dan bahagian B sama ada kertas 1 dan kertas 2 manakala elektif okey akan di ada uh, di soalannya akan berada di bahagian C kertas 2 sahaja iaitu penyelesaian segitiga nombor indeks kinematik gerakan linear dan pengaturcaraan linear okey Baik, kita teruskan Uh, dengan soalan yang pertama sebab kita tidak ada banyak masa Tapi kita cubalah bincang sebaik uh, yang mungkin Semampu yang saya boleh uh, apa ini, bantu uh, berkongsi dengan awak semua Okey baik, kita tengok soalan pertama Dalam perhiasan pertengahan tahun baru-baru ini Okey, soalan yang pertama ini merupakan soalan yang dalam uh, Bidang pembelajaran algebra eh. kalau kita tengok balik kalau kita tengok semula dia punya apa ni Silibus uh, syllabus ni tadi kalau kita tengok balik algebra soalan soalannya adalah daripada tajuk fungsi fungsi kuadratik sistem persamaan indeks dan logaritma janjang hukum linear manakala geometri untuk titik 4 geometri, geometri koordinat vektor dan untuk dikta 5 Sukatan membulat Dan seterusnya, bidang pelajaran yang kalkulus uh, di mana Pembezaan dan pengamiran Trigonometri, iaitu Fungsi trigo Dan statistik okay, Pilih atur, gabungan dan juga Taburan ke barang kalian Ini soalan daripada bahagian teras Dan seterusnya uh, Elektif, uh, seperti yang tadilah Kita ada trigonometri, statistik Bidang pelajaran, iaitu Aplikasi sains teknologi statistik kalau segi empat eh aplikasi sains sosial uh, manakala kita lima untuk trigonometri aplikasi sains teknologi kinematik gerakan dan linear manakala statistik iaitu eh, dalam bidang aplikasi sains sosial pengaturcaraan uh, pengatur caraan linear baik kita balik semula kepada slide seterusnya tadi baik kita balik kepada soalan kita yang pertama iaitu soalan jancang Okey, diberi Suatu janjang geometri 27 54, 108 dan seterusnya Cari hasil tambah daripada sebutan Okey Kita tengok sikit yang ni Daripada sebutan ke-6 Hingga sebutan ke-8 Okey kita tengok dulu apa maklumat yang boleh kita dapat daripada ayat ni Okey maksudnya apa Hasil tambah sebutan 6 Tambah sebutan tujuh Tambah sebutan kelak Kelapan yang tas kita pada hari ini Atau kita boleh guna apa uh, ni? Uh, formula hasil tambah Iaitu hasil tambah lapan sebutan pertama Ditolakkan dengan Hasil tambah lima sebutan pertama Okay Baik Seterusnya kita mulakan dengan Kita ketahui apa dulu Untuk soalan ni kita pastikan kita tahu apa sama ada kita tahu tak aa, di sebutan pertama. Di sini kita jelas bahawa sebutan pertama kita ialah A sama dengan 27. Dan bila jangka -jang geometri kita boleh cari nisbah sepunyanya sekiranya kita ada dua sekurang-kurangnya dua sebutan berturut-turut. Di sini kita ada tiga sebutan berturut. Kita boleh pilih hanya dua sebutan berturut untuk kita cari R dia iaitu ratio eh, nisbah sepunyanya. Maka up kat sini saya ambil sebutan pertama dibahagikan dengan sebutan kedua. Kita perolehi negatif 2. Okey setelah kita ada uh, sebutan pertama dan sebutan kedua. Kita boleh gunakan mana-mana pilihan ataupun kaedah lain yang boleh kita selesaikan. Sebab bila tajuk algebra pelbagai kaedah sebenarnya. Bergantung kepada kemahiran algebra yang awak miliki. Macam mana kita nak uh, dapat kemahiran tersebut? Awak kena banyak latihan lah. Okay, seterusnya. Saya pergi kepada soalan, uh, macam mana kita nak jawab soalan ni? Saya nak ambil uh, dengan kaedah pertama di mana saya menambahkan sebutan ke-6, tambah sebutan ke-7, tambah sebutan ke-8 di mana sebutan ke-6 bagi jenayah geometry ialah AR5 tambah dengan sebutan ke-7 AR6 dan tambah sebutan ke-8 AR7 kita gantikan A, kita gantikan R. Okey. Kita perolehi nanti apa? Kita gantikan A, kita gantikan R. Okey, yang di sini kita perlu guna kalkulator. Saya mengharapkan anak-anak dah pandai ataupun kalau masih belum pandai boleh eh, merujuk guru di sekolah sebab saya tak sempat, kita ada sejam sahaja hari ini tak sempat nak tunjuk untuk penggunaan kalkulator. Okey, baik. Bila tekan kletik, kita perolehi negatif 2,592. Okey, kita selesai tas yang pertama iaitu yang berikan markah 4 di mana kita uh, menulis A ataupun mendapatkan nilai R, kita dah dapat satu markah. Okey, tulis ungkapan uh, hasil tambah ni satu markah ganti nilai dalam satu adalah formula satu markah dan jawapan satu markah. Ha, begitulah eh, markah pecahannya. Seterusnya soalan B. Okey, hasil tambah empat sebutan pertama janjang aritmetik sama dengan hasil tambah janjang geometri di bahagian A iaitu negatif 2592. Okey, beza sepunya. Okey, cari beza sepunya bagi janjah aritmetik itu jika sebutan pertamanya ialah 27. Okey. Baik, hasil tambah sebutan pertama iaitu yang diberi dalam periksaan nanti untuk maklumat anak-anak ni memang diberi dalam periksaan SN sama dengan N per 2 sama dengan 2A tambah N tolak 1D. Okey. Yang kita ada hasil tambah empat sebutan pertama iaitu negatif 2,592 iaitu sama dengan bahagian A tadi. Okey. Yang di kita diberi uh, D yang kita, tas kita eh, tas kita untuk mencari D. Dan A adalah sama eh, iaitu 27. Kita gantikan formula kita iaitu N ialah 4. A iaitu 27 dan 4 tolak 1 iaitu N tolak 1 eh. N tolak 1 sama dengan negatif 2,592. Seterusnya, di sini anda boleh terus guna kalkulator dan anda akan perolehi negatif 450. Cikgu mengharapkan sangat dekat sini anak-anak dah mahir ya, menggunakan kalkulator. Kalau belum mahir, cikgu harap sangat ini eh, dapatkan uh, bantuan daripada rakan-rakan atau guru-guru uh, anda supaya uh, perkara yang seperti ini sangat dis dapat diselesaikan dengan hanya menggunakan kalkulator sahaja. Baik, cikgu seterusnya cikgu nak teruskan dengan soalan kedua iaitu soalan apa ni? Kita baca dulu. Okey. Saya harap anak-anak cuba dulu dalam masa 2 minit boleh tak? Uh, cuba baca soalan, cuba dapatkan apa maklumat yang apa ni soalan yang apa ni saya sharekan untuk awak. Okey. Baik, kita sama-sama baca soalan. Syakir telah melancarkan sebuah roket mainan bergerak mengikut fungsi fx sama dengan negatif x kuasa 2 tambah 3x tambah p dengan p ialah suatu pemalar manakala x dan fx ialah jarak mengufuk dan ketinggian roket dari tempat pelacaran eh, masing-masing. Okey. Dalam meter. Okey. A Diberi Fx sama dengan 11.44 tolak dengan H tambah apa ni? Darab dengan X tambah K kuasa 2. Iaitu ini adalah bentuk vertex. Okay. Soalan yang diberi tadi adalah dalam bentuk fungsi kuratik bentuk arm. Jadi ini bentuk vertex. Okay. Tentukan nilai-nilai H, K dan P. Seterusnya lakarkan graf mewakili pergerakan roket tersebut. Okey, task kita yang kedua nanti, ketinggian tentukan ketinggian maksimum roket dari tempat pelancaran seterusnya nyatakan jarak mengufuk roket ketika mencapai ketinggian tersebut. Okey, A. Kita nak mulakan sebab kita ada idea kat sini di mana bentuk yang diberi asal adalah FX dalam bentuk arm. Kita perlu tukar ataupun kita perlu ubah supaya sama dengan bentuk vertex eh kita panggil ini bentuk vertex. Okey daripada bentuk biasa kepada bentuk vertex anda perlu buat apa? Kita perlu buat penyempurnaan kuasa 2. Okey di sini hari ini cikgu Syeh uh, dengan Kaedah menggantikan dalam formula uh, apa ni formula yang biasa kita guna iaitu formula yang melibatkan persamaan paksi ni. Okey di mana uh, saya tulis sikit kat sini Biasanya anak-anak pernah tengok eh formula ni A X tambah B per 2 A kuasa 2 tambah dengan C tolak B kuasa 2 per 4 A. Okay, formula ni eh. Biasa kita guna. Banyak kaedah lain tapi hari ni saya nak share menggunakan kaedah ni. Okay. Baik. seterusnya kita gantikan nilai A di mana nilai A daripada soalan kita asal ialah negatif 1 B adalah 3 dan C adalah P Okey mula-mula kita gantikan A kita gantikan A kita gantikan A seterusnya kita gantikan B kita gantikan B dan kita gantikan C iaitu nilai C kita kat sini adalah P eh. nilai C kita P Okey. Okey seterusnya uh, kita permudahkan kita akan perolehi di mana ni negatif satu darab kurungan kita dapat negatif satu negatif je. Kemudian kat dalam ni awak boleh terus guna kalkulator saja dapat negatif tiga per dua. Kemudian tambah dengan P. Uh, kemudian yang kat belakang ni awak boleh guna kalkulator saja awak akan dapat sembilan per empat. Okey tolong gunakan kalkulator type seperti yang kita tulis. Okey, okay, minta maaf ke? Cikgu Saiful. Yeah. Ada soalan daripada pelajar kita ni. Yeah. Uh, daripada Maizurah Muzaffar Graf tu kena lakar dalam kertas graf ke? Okey, uh, bila uh, terima kasih Cikgu uh, Kamal. Graf bila kita disebut lakar tak perlu lukis. Kalau kertas graf uh, kita lukis. Kalau uh, lakar kita hanya lakar menggunakan pembaris eh Pak Siwan dan Pak Siak guna pembaris dan melakarkan graf bentuk uh, apa yang nak di kita lakarkan sama ada bentuk maksimum atau bentuk minimum. Uh, tak oh tak perlu lukis kita... atas kertas jawapan lah bukan kertas jawapan. Ya, ya, betul. Alright. Uh, saya harap okay, uh, lukis, uh, kan? adik tu dapat membantu adik eh uh, bila lukis Alright. sahaja datang kertas graf. Okey. Okey, okay. boleh okay. teruskan cikgu Saiful. Okey, baik kita teruskan. Okay, setelah kita dapat bentuk uh, vertex sama dengan yang soalan beri Kita boleh bandingkan Okay, kita cuba bandingkan Di mana saya tulis balik yang bentuk vertak yang diberi soalan Dalam bentuk yang sama dengan kita perolehi Kemudian kita bandingkan Okay, di mana H, dekat situ Okay Sini adalah satu eh. Kalau tak tulis maknanya pemalanya satu iaitu negatif satu. Jadi oleh kerana dia sama-sama negatif, H kita adalah sama dengan satu. Okey. Seterusnya kita bandingkan uh, yang kedua iaitu uh, nilai K sama dengan negatif tiga per dua. Okey. Seterusnya kita bandingkan yang ketiga iaitu nilai maksimum atau minimum. Tapi kes kita pada hari ini oleh kerana uh, A kita negatif 1 ataupun lebih kecil daripada kosong maksudnya adalah graf maksimum. Okey iaitu titik maksimum dia adalah nilai maksimum. Kita bandingkan kita dapati 9.4. Saya tulis 9.4 kat depan P tambah Q. Okey sama dengan 11.4. Kemudian jawapannya kita boleh terus guna kalkulator. Eh. Anak-anak boleh guna kalkulator. Minta mak, minta tolong sangat-sangat gunakan peluang yang kita ada. Kita guna kalkulator. Okey. Okey kalau pelajar yang mahir dia tak yakin kalkulator, tak apa teruskan buat macam biasa sebab kalkulator boleh semak kemudian. Tak apa, tak ada masalah. Lagi bagus. Okey. Dia ada pelajar yang mahir lebih cepat sebenarnya dia orang buat manual berbanding guna kalkulator. Ada eh? Saya teruskan. Silakan. Okey. Baik. P sama dengan 1 per 2. Okey. Tasya pertama telah kita selesai di mana kita telah uh, mendapatkan nilai H, nilai K dan nilai P. Seterusnya, okey tentukan kenilai maksimum roket dari tempat pelancaran. Okey kita cuba tengok soalan pertama. Okey yang ni saya padam dulu sebab mengganggu saya ni. Okay. Baik, fx di mana kita dah ada persamaan vertex kita tadi, fungsi kita dalam bentuk vertex tadi di mana apa maklumat yang kita dapat daripada sini, kita dah ada a, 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 ni kita negatif ni kita tahu graf itu akan berbentuk positif ataupun negatif di mana sama ada graf maksima ataupun minimum atau yang lebih suka kita faham graf senyum atau graf masam. Okey. Baik, uh, kita dapat kat sini adalah nilai X uh, Yang mula-mula kita kena tahu juga Yang pertama tadi ialah nilai maksimum Dan nilai X yang sepadang ada maklumat dia kat sini okay. okay, kat sini Kita boleh juga dapatkan uh, kat sini Iaitu part C, pertama part C Cara mudah kalau kita dapat persamaan part C Kita tulis je sama dengan kat celah ni Kita letak sama dengan Kalau dia negatif kita letak je satu lagi jadi X sama dengan 3 per 2. Kalau dia dah memang positif, kita tak sama dengan, kita tak ada negatif sebelah. Uh, itulah persamaan paksi simetri. Bagi pelajar-pelajar yang rasa keliru lah. Pelajar-pelajar yang dah mahir tak perlu buat macam tu eh. Nanti kau awak rasa uh, kelah kabut pula tak tahu apa benda yang awak tulis. Okay, baik saya pandang balik yang saya contoh kat situ sebab takut ganggu eh. Okay, baik. Cikgu pergi kepada slide uh, sem ke slide pula apa saya punya teks seterusnya iaitu okey kita buat apa uh, nak lakarkan graf lukiskan paksi y paksi x dan kita letak asalan kita labelkan f add dengan x kemudian apa maklumat kita ada tadi nilai p ni apa P tadi adalah pintasan Y. Kita tandakan dulu pintasan Y kita. Okey. Dan yang penting yang kedua kita tandakan uh, titik maksimum. Okey. Kat atas. Okey. Kita lakarkan graf berbentuk parabola itu. Kita lukis dan kita labelkan dengan tanda nilai, apa ni titik maksimum dia iaitu 3 per 2, 11 per 4 Dan bila lakakan graf syarat kita yang kedua Kita ter, kena buat satu titik yang sebelah kanan paksi simetri Kalau dah ada titik sebelah kiri Salah satu titik kat sini kena ada okay, Maksudnya kena ada titik, sebelah paksi simetri ni ada kiri dan kanan titik Wajib ada Tapi pulang kepada awak nak buat dekat mana Jadi saya pilih hari ini iaitu dengan cara lebih senang kita nak faham saya cari setentang dengan uh, titik yang ada sebelah kiri iaitu titik ni adalah sifar satu dua dan titik sebelah seberang sana adalah mesti sama jarak iaitu senang je kita darab dua Okay, kita darab dua x ni x yang ni kita darab dua guna letter saja darab jadi tiga satu uh, per dua ok itu sahaja caranya anak buat anak senang je. Awak tekan kereta darat dua ni. X ni. Tiga, satu per dua. Tulis kat belakang. Okey. Dah lengkaplah lakaran gerak awak. Ha? Lekaran gerak anda. Okey, dah lengkap. Okey, baru awak layak dapat uh, apa ni? markah untuk lakaran gerak. Untuk soalan A, eh. maaf saya dah belajar tadi. Untuk soalan A. Okey, baik. Seterusnya, Uh, setelah selesai task kita yang pertama, kita perlu kepada task yang kedua iaitu soalan B. Kita nak tentukan ketinggian maksimum roket dari tempat pelajaran dan seterusnya nyatakan jarak mengufuk dia. Okey, apakah ketinggian maksimum dari tempat pelajaran iaitu daripada uh, satu per dua ni tinggi dia sampai ke puncak iaitu dengan senang mudah kita tengok uh, kat sini adalah uh, jarak ini eh, jarak daripada puncak ke tepi. Searas dengan tempat pelajaran. So, caranya ialah nilai tertinggi bagi paksi itu ataupun bagi graf itu iaitu 11.4 tolak dengan uh, tempat pelajaran kita iaitu 1.2 tadi. So, kita tekan kelihatan kita kena dapat uh, 2.25. Kalau saya tersilap lah, sebab saya uh, banyak copy paste ni sebenarnya buat slide ni. Jadi kalau tersilap tolong tegur eh. Takut cikgu tersilap. Cikgu betulkan sekarang lah eh. Nak-anak. -nak. Okay. Kemudian jarak mengufuk di mana ke titik maksimum tu dia jarak ni yang ni nampak tak tahu lah yang warna coklat ni saya buat ni warna coklat eh jarak mengufuk dia dari tempat pelacaran ke tengah-tengah ni iaitu 3 per 2 ataupun anak-anak nak buat dalam bentuk perpuluhan iaitu 1 per puluhan 5 1 per 5 ok Itulah soalan bahagian B Di mana uh, jarak mengufuk dan ketingan maksimum Okey, maaf hari ni cikgu ruang terhad Cikgu tulis uh, dekat bawah, dekat atas Anak-anak perlu -anak, uh, perhatikan betul-betul uh, Sebab cikgu nak maafkan ruang yang ada dalam slide ni ya, Sebab dia slide, slide dia tak besar sangat lah Tak macam kertas A4 kita, eh, kita ada lah Okey, baik Kita teruskan dengan soalan ketiga Okay, saya mengharapkan anak-anak boleh ikuti ha, cikgu saya. Kalau laju, tolong tegur. Eh. Tolong cikgu, -cikgu. mudah-mudahan cikgu kamar akan ingatkan saya. Eh. Okay, soalan ni macam karangan, satu perenggan. Ha, Pelajar-pelajar kadang-kadang dia tak suka lah. Ha. Okay, dia tak suka macam-macam bahasa Inggeris ke bahasa Melayu lah ni, satu perenggan. Kita sama-sama baca. Okay, okay. Encik Yusri melabur saham dalam tiga buah syarikat PQR berjumlah RM37000. Okey, kat sini saya sangat-sangat harapkan anak-anak kena adalah eh pen ke ataupun highlighter tu yang warna-warni tu ataupun apa-apalah yang boleh bantu uh, menandakan uh, apa ni Uh, maklumat penting daripada soalan supaya kita tak tertinggal untuk menjawab soalan nanti. Okey, cik Yusri melabur saham dalam tiga buah syarikat P, Q dan R berjumlah 37,000. Jumlah pelaburan dalam saham syarikat Q adalah sama dengan jumlah pelaburan dalam saham syarikat R dan dua kali pelaburan dalam syarikat P. Okey, tu saya gariskan maklumat-maklumat penting. Ha yang awak boleh buat je, yang awak rasa penting supaya awak tak tertinggal maklumat. Okey. Seterusnya, selepas setahun dividen tahunan yang dibayar oleh syarikat P, Q dan R masing-masing 3.6%, 5% dan 4.5%. Okey, jumlah dividen yang diterima oleh Encik Yusri daripada ketiga-tiga syarikat itu ialah 1725. Okey, maksudnya dividen-dividen sebut jumlahnya nanti adalah sama dengan 1725. Kini okay, ya dividen ni ditambahkan, bukan peratus ditambahkan dividen dia, nilai dia. Okey, sama dengan 1725. Okey, soalannya ataupun tas kita jumlah wang yang dilaburkan oleh Encik Yusi dalam setiap syarikat pada awalnya. Kita tak tahu pun tajuk apa kan. Tapi bila kita nampak kat sini, kita boleh teka lah hein? tajuk dia adalah sistem persamaan. Di mana kita ada tiga persamaan. Persamaan pertama. Okay, kita rukaikan lagi. Persamaan pertama kita ialah P iaitu jumlah P tambah Q tambah R berjumlah RM37,000. Okay, persamaan kedua, kita dapat di mana ayat yang kedua ini syarikat Q adalah sama dengan eh adalah sama dengan. Okey. Okey, Q adalah sama dengan syarikat A tambah 2 kali pelaburan syarikat P. Okey, persamaan kedua. Dan kita dapatkan maklumat yang ketiga iaitu syarikat Q, P, Q dan R masing-masing ni eh? iaitu dividennya di mana dividen Ni peratus kita tukar kepada perpuluhan di mana 3.6 peratus iaitu 3.6 per seratus Okey sama dengan 0.036 P Okey dan tambah dengan 0.05 Q mana dapat 5 bahagi seratus Okey untuk maklumat anak-anak peratus ni dalam bahasa latin eh, percentage percentum eh, percentum eh, percent ni apa maksud persentum? Anak-anak mungkin tertinggal atau terlupa. Jadi jangan ingatkan balik. Peratus ni persentum dalam bahasa latin tu sebenarnya perseratus. Ha, ini. Okey, jangan tertinggal. Eh? Ini maklumat jugalah. Eh? Mungkin anak-anak dah terlupa. Okey, tolong ingatkan balik. Okey. Baik. Kita teruskan dengan uh, serunya ini adalah persamaan ketiga kita dapat Uh, ya, di mana 0.045 ni dekat mana tadilah 4.5 bahagi 100 okey sama dengan 1725 okey setakat seterusnya kita gunakan dua persamaan dua persamaan okey baik kita tengok sama-sama saya gantikan persamaan 2 dalam persamaan 1 kata pertama 2 dalam persamaan 1 Okey, di mana nilai Q kita adalah R tambah 2P. Kita permudahkan. Di mana positif, ni hati-hati eh. Kalau ada negatif, awak kena berhati-hati berlaku penukaran tanda nanti. Okey, yang ni tak ada masalah lah. Kita buka je kurungan dan kita permudahkan. Seterusnya, kita ungkapkan dalam salah satu sebutan. Di mana, kat sini saya ambil R yang mudah kita tolak. Ni P, 3P bawa ke kanan jadi negatif. Eh. Biasa pelajar ingat bawa ke kanan. Eh. Okey, bawa ke kanan. Biasa pelajar buat macam ni. Eh. Uh, bawa, biasakanlah, yang biasa tak apalah. Eh. Lagi tak salah, buat lah. Okey, bawa ke kanan jadi positif. Dua ni, darab pergi ke bawah. Eh. Jadi, 37,000 tolak 3P bahagi 2. Okey, kita akan dapat macam tu. R. Okey. Seterusnya ini kita namakan sebagai persamaan keempat. Okey, tadi kita gantikan 2 dalam 1, kita gantikan pula 2 dalam yang persamaan yang ketiga. Okey, oleh itu kita gantikan, kita dapat macam ni. Kemudian kita permudahkan yang kurungan ni di mana 0.05 darab R, 0.05 darab 2. Okey, kemudian Okay, kita dapati 0.036P tambah dengan 0.1 kita dapat 0.136P tambah dengan 0, uh, kemudian 0.05R tambah dengan 0.045R kita dapat 0.95R. Okay. Kita jamakan dia sebagai persamaan kelima. Okay. Okay, dua kali ganti. Eh. Saya buat dua kali ganti. Kemudian kita permudahkan atau kita selesaikan dengan gantian yang seterusnya iaitu gantian yang ketiga aa, kita tak guna dah satu, dua, tiga sekarang kita guna empat dan lima gantikan empat dalam persamaan lima Okey, kita uh, seperti ini di mana art tu lah kita ganti art ni kita ganti kemudian kita permudahkan ingat eh kat sini anak-anak dah boleh guna kalkulator bagi pelajar-pelajar yang mahir kalau rasa nak buat terus Uh, boleh tapi mungkin makan masalahlah. Uh, ah jadi kalau kat sini tekan calculator eh saya harap awak kena betul-betul uh, menggunakan betul-betul cara penggunaan calculator tu dengan betul lah sorry eh. Penggunaan calculator tu kena betul. cara nak tekan tu dengan betul. Okey jawapannya adalah P adalah bersamaan dengan 5000. Okey seterusnya P ni kita ganti dalam R Okay, kita ganti dalam R iaitu kita dah kat sini, kita ganti dengan RM5,000. Kita akan dapat R. Kemudian setelah kita dapat R, kita gantikan dalam samaan kedua. Okey, di mana R kita RM11,000 dan P kita tadi RM5,000. Jadi 11 tambah 2 darab RM5,000 kita perolehi RM21,000. Uh, nah, unit perlu tulis tak? Kes okay, takat hari ni, unit biasanya tak perlu ditulis. Okay, tak perlu ditulis. Ha, eh? kecuali fizik awak hati-hati. ya. -hati, eh? Kalau dalam fizik eh, tak sama lah kena tulis unit. Matematik tambahan, matematik masih lagi kan. Eh? Belum di eh, dititik beratkan eh, secara betul lah. Eh. Tak, tak ada lagi lah. Ha. Eh? Tak ada lagi setakat ni. Okay, untuk, untuk soalan ni membekal kita berdapat tujuh markah. Di mana uh, eh, markah-markah tersebut kita perolehi daripada uh, apa ni langkah-langkah kita buat kita mengeluarkan persamaan. Okey saya tak sempat eh, ya, nak bagi tahu semua sekali ni. Okey makan-makan tersebut sebab masa kita terhad. Jadi saya tengok contoh yang saja hari ini eh. Ya. Tak sempat saya nak jelaskan. Okey. Boleh? Okey kita teruskan dengan soalan yang seterusnya soalan keempat. Okey. Soalan keempat ni adalah soalan merujuk kepada sukatan membulat ataupun circular measure. Okey, ni adalah dalam bidang pembelajaran uh, geometri, jo yeah. Geo geometri. Okey. Bila bidang geometri anak-anak perlu ingat masih lagi algebra digunakan. Maksudnya ada pelbagai kaedah juga. Ada pelajar buat cara ni, ada pelajar buat cara ni. Okey tak kisah. Janji konsep matematiknya betul. Okey. Baik, kita pergi kepada soalan yang pertama iaitu tunjukkan bahawa panjang lengkok suatu bulatan S ialah S sama dengan J theta. Okey, kita lukis dulu satu sektor bulatan supaya kita nampak sikit gambaran uh, di mana uh, panjang lengkok uh, dan di bulat ni adalah tetanya sudutnya. Okey, nisbah panjang lekuk dan sudut yang dicangkumnya adalah sama dengan nisbah lilitan bulatan per dengan jumlah sudut bulatan. Iaitu biasanya 360 darjah kalau darjah. Kalau dalam bentuk radian, dia adalah 2 pi. Okey, radian adalah 2 pi. Kemudian kita tuliskan uh, apa ni simbol panjang lengkung iaitu S per theta sama dengan 2 pi J. Dalam bahasa Melayu eh 2 pi J. Kalau pelajar-pelajar yang belajar bahasa Inggeris art lah eh. Okay, tak payah. Saya rasa tak, tak, keliru sangat benda ni. Okay 2 pi J 2 pi R lah. Okay over 2 pi kemudian kita bawa pi ada theta ni ke uh, belakang naik iaitu kita darabkan kemudian kita masukkan 2 pi kerana punya dua sebutan yang sama dan kita perolehi S sama dengan J theta Okay itu saja untuk seorang uh, soalan ini dia agak mudah walaupun mudah anak-anak perlu faham konsep iaitu nisbah nisbah panjang lengkok persudut yang dicangkung Okey jangan salah faham apa benda tu. Ha? nisbah eh sama dengan nisbah lilitan dengan sudut sebuah bulatan. Kita merujuk pada meter tambahan merujuk kepada radian iaitu 2 pi. Okey kalau darjah 360. Okey itu so soalan task yang pertama soalan A. Kita pergi soalan B. Okey di mana Darjah 4 menunjukkan setor OPR dan setor SPQ Masing-masing berpusat di O dan S Diberi bahawa OR Sama dengan 3 per 2 SQ Iaitu di mana kita faham kat sini OR 3 Dan SQ adalah 2 okay, Macam mana cikgu dapat ni? Sebenarnya dia adalah konsep nisbah sahaja Tak ada masalah Yang ni eh Okey, iaitu kalau kita tulis balik yang ni, kadang anak-anak tengok O, A, P Ni S bawa ke sini jadi P, S, Q Sama dengan 3 per 2 Iaitu O, A, 3 S, Q adalah 2 ha, Di situlah lah cikgu tulis O, A, 3 S, Q adalah 2 ha, Itu maklumat daripada soalan yang ha, Maklumat yang pertama Maklumat yang pertama Maklumat yang kedua iaitu sudut PSQ sama dengan 85.93 darjah Aa, Di sini sudutnya Buka celah tu Dan sudut ni dah tentulah Bila kita selesai nak selesai dalam uh, tajuk uh, macam tambahan ni Sukatan membulat ni kita tukarkan kepada radian Okey darat dengan pi bahagian yang 180 kita boleh 1.5 eh dia dapat 1.49999 tapi kita bundarkan empat uh, uh, tempat puluhan tu tadi eh dia awak dapat puluhan nanti saya bundarkan jadi 1.5 eh okey iaitu empat sekurang-kurangnya empat tempat puluhan bila kita bundarkan dia dah jadi 1.5 okey baik seterusnya apa maklumat ni penting untuk jawab soalan ni? Nak cari apa? Cari nilai theta Sudut kat sini. Sudut kat sini adalah sektor yang kat dalam ni Iaitu uh, panjang rekodnya 8.5 Manakala 9 ni sudutnya adalah sudut dekat S Okay, bila kita ada 9 Kita ada sudut ni dalam radian Kita boleh cari panjang SQ Kenapa saya nak cari panjang SQ? Sebab SQ ni ada hubung kait dengan uh, Jejari OR okay, Kita mulakan cari SQ Nak cari SQ, saya lebih suka tukar Uh, formula asal uh, Iaitu S J theta Kepada bentuk segi 3 ni Iaitu S J theta Saya nak cari S Q S Q tu adalah jejari So nak cari jejari S bahagi Q Jadi S kita 9 Bahagi uh, theta eh? S bahagi theta Iaitu theta kita 1.5 9 bahagi dengan 1.5 Kita perolehi uh, 6 itu panjang SQ kita 6. Kemudian kita dah ada umumkan tadi OR sama dengan 3 per 2 SQ. Jadi kita akan dapat jejari OR. Jadi OR sama dengan 3 per 2 darab 6. Kita dapat 9. Kemudian kita dah ada jejari OR dan kita ada panjang lekuknya. Boleh kita cari sudut yang dicangkum oleh panjang lekuk itu. Ah, oleh ah, oleh apa ni? Oleh sektor itu, eh, yang cangkung sektor itu Iaitu, kita rujuk juga segitiga ni Saya lebih suka ni sebab pelajar Kalau dia, uh, dia kurang faham nak menukarkan uh, S, J, Theta tu uh, nak, cari para, nak cari apa, nak cari apa Dia suka, kita cari, buat kaedah ni lebih mudah lah Okay, so pelajar nak cari sudut Nak cari sudut S bahagi J Jadi nak cari sudut S kita iaitu panjang lengkok kita 8.5 bahagi 9. Kita dapat 0.9444. Okey, selesai task kita yang kedua untuk soalan 4. Okey. Okey agak senang eh kalau kita tengok soalan ni, agak senang tetapi kena faham dekat sini teknik yang paling penting, konsep-konsep asas daripada menengah rendah iaitu nisbah ni. Okey. Okey baik. Cikgu nak teruskan dengan soalan seterusnya ke ada ke ada apa-apa Cikgu Kamal? Ke ada apa, apa, Ada, ada soalan daripada Waiza Damha. Okey. Dalam 4A tadi Cikgu Saiful. 4A eh. Hmm kalau Cikgu Saiful boleh balik semula. Okey 4A. Alright. Kalau baris pertama tak tulis. Ha tu. Panjang lengkok per teta sama dengan lilitan bulatan per 2 pi. Dapat full mark tak? Okey, kalau tak tulis, uh, yang ni dari segi teknikal, kalau ni kena, kena tulis eh, kena tulis. Eh. Kalau tak tulis, uh, mungkin markah tu diberi dekat sini terus. Uh, okay, Okey, dekat sini terus. Dekat step yang kedua, iaitu baris kedua. Okey, cikgu tunjuk sikit eh. Dekat sini eh, sebab dia tidak menyalahi eh. Tak tulis yang ni, boleh bagi terus dekat sini. Sebab konsep dia tidak menyalahi lagi, masih lagi dia bentuk simbol. Sebab ini panjang lengkut tulis dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Yang kat sini adalah sama juga. Yang ini dalam bentuk uh, simbol. Eh. Kita boleh terima lah eh, kat sini. Eh. Kalau saya masih lagi kat sini lah kita terima. Okay. K ataupun P eh, pengetahuan tu. Okay. Nisbah eh. Konsep apa? Nisbah panjang lengkok dengan sudut yang dicangkung ya yeah, betul. Better betul tulis lah, eh, sebab kita belum SPM ni, tulis saya bimbang Pemakahan kita tak tahu uh, masa peperiksaan sebenar. Kita tak tahu apa kehendak pembindang soalan, apa kehendak uh, yang tu. Kita tak tahu sebab yang penting kita buat yang betul. Dalam peperiksaan kita buat yang betul. Okey, ada masa lagi untuk anak-anak buat yang betul. Saya harap anak-anak uh, cuba eh buat yang betul. Untuk sekarang uh, kalau saya saya terimalah eh. Kalau saya saya terima sebab dia tidak ada masalah. Ah uh, okey, tidak ada masalah. kita tiga makan masih dapat. Okey, masih dapat. Okey. Selesai okay. nombor empat Cikgu Saiful. Okey, saya uh, ke, ke, yang tadi eh. Hmm. Soalan nombor lima eh. Soalan nombor. Ah uh, boleh teruskan soalan nombor lima. Sila sila. Okey. Soalan nombor lima ni adalah soalan Okey, soalan ni pengamiran iaitu dalam bentuk aptana apa tadi? Dalam tu tadi pecahan tadi dalam teras. Okey, dalam kalkulus. Okey, dalam bidang pembelajaran kalkulus. Okey, bila kalkulus, okey, kemahiran algebra, kemahiran geometri perlu kita mahir. Sebab kalkulus dia ada guna penggunaan algebra yang sangat tinggi dan juga gambar rajah, gambar rajah ataupun Uh, graf graf okey itu geometri so kemahiran dua ni perlu kita mahir supaya kita dapat jawab dengan baik soalan kalkulus ni sama ada pembezaan atau pengamiran okey anak-anak kena faham kenapa susunan kalau tadi kan penting sebab tu cikgu tunjuk betul Jadi penting susunan tu kalau betul-betul menguasai kemahiran sebelum yang selepas-lepas topik tu senanglah sikit untuk membantu uh, menambahkan uh, content knowledge dalam bahasa Inggeris bahasa Melayu apa tah uh, pengetahuan lah pengetahuan eh okey pengetahuan okey uh, suatu lengkung soalan lima eh soalan lima suatu lengkung dengan fungsi kecerunan. okey sekejap cikgu okay, nak tukar ni okey satu lengkung dengan fungsi kecerunan kx tambah 8 iaitu kita faham kat sini bila sebut perkataan fungsi ataupun kata kunci fungsi kecenderungan bermaksud dy dx okey dy dx sama dengan kx tambah 8 yang ni perlu kita tu faham okey seterusnya mempunyai titik minimum okey negatif 1 6 titik minimum bermaksud kat sini dy dx kita sama dengan sifar okey di titik ini dy dx kita sama dengan sifar dengan keadaan k ialah pemalar dan melalui titik p iaitu 1m okey itu maklumat yang diberi dalam soalan baik kita jawab ha, soalan pertama iaitu task kita yang pertama a nak cari nilai k idea kita dah ada nilai k ni adalah fungsi kecerunan okey dan juga kita ada titik minimum jadi kita dapat cari nilai K sebab kita dah ada titik minimum. Kita dapat uh, KX sama dengan sifar. Okay, ingat eh, titik minimum dy X sama dengan sifar. Okay, kemudian kita gantikan X sama dengan negatif 1 iaitu titik ini. Okay, dan K sama dengan 8. Okay. Ni saya dah skip step di mana saya beranggapan pelajar boleh guna kalkulator. Uh, kata pelajar yang mahir Saya galakkan buat secara manual Sebab lebih cepat Lebih cepat Okay Alright B B, persamaan lengkung Bila sebut persamaan lengkung Mestilah kita nak subjeknya Y Okay, Y Jadi kita kena buat apa? Kita ada dy dx sama dengan 8x tambah 8 Okay, kita dapat k tadi 8 eh Jadi kita gantikan dy dx sama dengan 8 So kita dapatkan y kita kamirkan Okay, ni konsep Anak-anak perlu faham dekat sini Okay, kita kamirkan Kita kamirkan Bila kamir Kamiran dengan terbit tau ni dah hilang ha, Dah mangsa Okay, ni akan Kenapa ni the act terhadap act respect to act iaitu subjek kita mesti ada kaitan dengan pemalar x alright so kita tulis sebagai kamera ini y sama dengan kamera 8x tambah 8 dx Okay bila kita kami tambahkan kuasa bagi pemalar x ni iaitu tambah jadi kuasa 2 asal kuasa 1 Kuasa baru ini bahagi dengan kuasa baru. Kena, kita kena bahagi dengan kuasa baru. Okey. Di sini adalah tiada X. Pemalah kita tambah saja X. Dan jangan lupa kalau kamera tak tentu, kita kena tambahkan C. Ah, ha? Saya ingatkan lagi sekali kalau kamera tak tentu, apa maksud tak tentu? Tak ada limit. Tak ada had ni. Had atas -hat bawah tak ada, kita kena tambah C. Barulah awak dapat makan penuh. Okey. Kemudian apa gunanya ni selepas ini? Kita nak cari, uh, kita kena cari nilai C. Dengan titik yang kita ada iaitu salah satu titik yang ada di sini iaitu negatif 1, negatif 6. Kemudian kita gantikan. Okey, uh, di sini saya permudahkan dulu. 8 bahagi 2, 4 eh. Saya permudahkan dulu. Kemudian saya gantikan titik negatif 1, negatif 6. Okay, so kita ganti kat sini. Ha, kat sini anak-anak pun boleh terus guna kelihatan. Kita dapati C sama dengan negatif 2. Okay, C sama dengan negatif 2. Kita ganti balik C dalam samaan sebelum kita ganti tadi iaitu C. Kita dah dapat persamaan lengkung. Ha, kat situ lah persamaan lengkung kita. Okay, kita tengok pula betapa pentingnya persamaan lengkung ini untuk menyelesaikan soalan kita yang seterusnya iaitu nilai m nilai m ini titik di atas uh, graf yang tadi graf kita ataupun lengkung kita eh bukan graf eh lengkung bahasa dia lengkung tu boleh kita cari mana-mana titik di atas lengkung sekiranya kita ada uh, persamaannya iaitu inilah persamaannya jadi kita gantikan apa nak capatkan nilai m kita gantikan x so kat sini Okey, kongsikan soalan C. Gantikan titik 1 m tu dalam persamaan lengkung 5 B tadi. Iaitu okay, kita gantikan nilai Y dia dengan M dan gantikan X dia dengan 1. Dan kita perolehi M sama dengan 10. Okey, itu sahaja untuk soalan nombor 5 uh, baru ni. Okey, soalan agak mudah tetapi memerlukan kefahaman konsep. Okey, di mana konsep yang kat sini saya dah buat warna purple dan warna hijau. Anak-anak boleh perhatikan dan cuba ulang-ulangkan sebab dia sering kali masuk dalam peperiksaan. Konsep ni penting. Okey. Baik, kita teruskan dengan soalan. Saya rasa saya seluskan dengan soalan keenam. Sebab masa pun tidak banyak sangat dah. Okey, soalan keenam. Boleh ke Bolehkah saya telajak sikit cikgu Kamal? dia ke mahu? Ya ya boleh boleh 10 150 boleh boleh 11 okay, okay. 10 11 15 kita kita okey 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 anak-anak saya teruskan soalan nombor 6 rajah 6 menunjukkan sebuah sisi empat ABCD okey gambar rajah seperti demikian di mana F AFE dan BFD ialah garis lurus okey ni ya eh, garis lurus kemudian diberi AB Sama dengan 2x dan AD sama dengan Y. Dan juga kita ada CD negatif 3X tolak 1 per 2 Y. Okey sebelum saya teruskan saya nak tulis dulu maklumat penting kat sini. Okey anak-anak kena faham. Apa maksud AB ni? AB A ke arah B ni. Arah ni penting dalam lajuk vektor. Sebab vektor tarifan dia apa? Eh, vektor ialah mempunyai magnitude dan arah. Ah, ha, cepat tu arah dia penting. Okey. Kemudian AD, AD A ke D arah dia sana. Okey. Dan CD, C ke arah D. Okey, ke sana. Okay. tolong tulis betul-betul supaya awak tak tersilap sign nanti. Tanda positif, negatif. Alright. Dan kita ada maklumat yang seterusnya iaitu 2BC. Okey, BC, 2BC okay, ni adalah sama dengan AE. Okey, soalannya ataupun task kita ungkapkan dalam sebutan X dan atau Y. Okey, yang pertama BD. Okey, BD kat mana BD? B. BD, kita nak pergi BD kat sini. Okey, BD kita nak. Okay, BD kita ada yang dah ada nilai kat sini BA tambah AD So kita teruskan dengan Kita punya tu Di mana BA tambah AD Di mana BA adalah Bila uh, kesana dia tak terbalik tanda jadi Negatif 2X tambah Y okay, Kita dah dapat BD Kemudian AE okay, AE kat sini kita ada hubungan di mana AE sama dengan 2B BC. So kita gunakan. Apa yang dia beri kita guna. Kita jangan sombong. Kita guna je. Anak-anak jangan sombong. Guna je. AE sama dengan 2 BC. BC tak, nak dapat kat mana BC ni? BC kita banyak, banyak jalan kita boleh pergi. BA, AD, DC. BA, BA, D, ABD, D, DC. Okey. Nah, sekejap eh anak-anak saya uh, bateri saya lupa on super on sekejap. Okey sementara kita menunggu cikgu Saiful on bateri. Apa kata alang-alang kita dah berada di depan skrin tu cuba tekan butang subscribe. Ah, ha, butang subscribe e-learning Terengganu sekarang ni. Ha, supaya maklumat segala maklumat bila ada live daripada JPNT kita dapat notification pada handphone kita lebih mudah saya rasa ah ha? untuk pengetahuan semua siaran langsung kita yang sekarang ini yang kita bersiaran ini ada unit technicalnya ah ha? ada unit technical okey saya okay, minta maaf saya minta maaf banyak-banyak boleh saya teruskan? Kata terima kasihlah kepada Cikgu Fitri, kita ada Cikgu Liza, Cikgu Tengku di belakang tabir ha? di belakang tabir siaran langsung kita pada pagi ni. Okey, saya rasa Cikgu Saiful dah boleh mulakan. Uh, boleh sambung. Okey, okey. Okey okay, Cikgu, cikgu Saiful. Teruskan, teruskan. Okey, minta maaf, saya terlupa onkan laptop saya punya ni charger. Okey, saya teruskan. Okey, dua kita banyak cara kita boleh pergi BD DC. So saya ambil yang lebih mudah iaitu 2 uh, BC adalah kita lalu kod BD sebab kita dah ada nilai BD dan kita dah ada nilai CD tetapi kita boleh cari juga DC iaitu kita songsangkan dia. So kita akan dapat di mana BD ialah negatif 2X tambah Y tadi dan DC ini kat mana kita dapat yang ni kat hijau ni. Kita dah terbalikkan arah dan dia jadi positif. Okay, kita dapat CD. So, kita selesaikan yang dalam kurungan, kita perolehi macam ini. Di mana sebab dia tidak ada mengganggu tanda, tapi anak-anak kena tulis kurungan ni sebab jika dia negatif, nanti akan menyebabkan nilainya negatif nanti. Anak-anak kena tulis juga kurungan. Wajib tulis. Okey, seterusnya kita sama sikit. Okey, kita permudahkan lagi. Di mana yang dalam kurungan ni, negatif 2 tambah 3, anda boleh guna kelihatan sahaja, dapat X sahaja. Dan ni 1Y tambah 1 per 2 kita dapat 3 per 2 dan kita akan dapat jawapan iaitu 2X tambah 3Y. Okey kita darab eh 2 darab 1 2 dan 2 darab 3 per 2 kita dapat 3. Okey kita dah dapat soalan yang kedua Roman tu eh a 2 Okey baik seterusnya saya sambung dengan slide seterusnya iaitu untuk soalan 6 yang juga 6 juga. Tapi soalan betul, uh, soalan B ya. Eh. Okey, kita dah ada nilai-nilai ni tadi. Uh, ni lari sikit eh. Saya punya ni lari sikit. Okey, tak apa. Uh, nampak eh. Saya rasa macam dekat sangat. Nampak eh. Okey, baik. Kita pergi ke soalan seterusnya. Kita nak cari ini hubungan kita. AF sama dengan HAE. Okey. AF sama dengan HAE. AE kita ada tadi yang kita dapat tadi daripada bahagian A. Okey, yang kita dapat daripada bahagian A. Ya, eh, sini AE kita dapat daripada bahagian A ni. 2x tambah 3y. So saya tulislah terus kat sini eh. Okey, AE kita dah dapat 2x tambah 3y. Okey, seterusnya kita gantikan AE dan kita dapat dalam bentuk 2 HX tambah 3 HY dan kita ada juga yang kedua yang diberi eh, dekat sini VF sama dengan KBD kemudian BF ni kita boleh cari ke mana? Okey, BF. BF kita boleh lalu BA dan AF. Sebab tadi memang kita dah ada nilai ni. Iaitu kat sini tadi kita ada 2X Haa kita ada 2X Okay Okay BA tambah dengan AF Okay BA tambah dengan AF Okay baik Saya teruskan Okay BA adalah negatif 2X Tambah dengan AF Baru je kita dapat kat bawah ni Okay Kemudian sama dengan kita kembangkan yang ke atas kita akan dapat negatif 2kx okey tambah dengan ky dan kemudian kita permudahkan ataupun kita bandingkan eh saya maaf dekat sini kita bandingkan okey anak-anak boleh tengok kat sini yang perkali x okey ni perkali x okey perkali x Okay, kita bandingkan. Yang ini saya terus skip tadi ya. Eh. Sepatutnya saya buang kerungan terus uh, step berikutnya. Eh. Saya skip sebab dia positif lah ke kebetulan Eh. Dia positif. Okay, so kita bandingkan. Kita dapat macam ni. Okay, baik. Seterusnya, kita bandingkan pula perkali Y. Okay, iaitu perkali Y kita dapat apa? K okay, perkali Y. Okay, K sama dengan 3H. Okay, K sama dengan 3H. Baik, kita anggap ini sebagai persamaan kedua. Kemudian, kita gantikan persamaan dua sebab dia dah ungkapkan dalam sebutan K ni. Kita gantikan dalam persamaan satu. Okay, kita akan perolehi. Negatif 2 tambah 2H sama dengan 2. Negatif 2 darab dengan 3H. Kita boleh negatif 6H. Okey. So kita permudahkan kita bawa negatif 6H ke sebelah kiri. Jadi positif iaitu 6 tambah 2 jadi 8. Negatif 2 kita bawa ke sebelah kanan. Dia jadi 2. Dan H sama dengan 1 per 4. Okay sebab tu kalau boleh guna kalkulator daripada step pertama ni kita boleh terus guna kalkulator kita akan terus dapat jawapan. Okay ini saya nak tunjukkan sekiranya pelajar tu pelajar yang mahir dia lebih cepat sebenarnya menggunakan keadaan tulis terus macam ni. Lebih cepat. Okay seterusnya bila kita dapat H kita ganti balik dalam persamaan kedua iaitu kita akan dapat K sama dengan 3 per 4. Okay. Baik, kita pergi. Uh, saya nak pergi ke soalan yang seterusnya. Soalan nombor tujuh. Saya anggap ini yang terakhir lah. Eh, terakhir. Uh, saya mohon maaf lah terlewat sikit sebab memang uh, saya nak kena jelaskan lah uh, soalan yang ketujuh ni juga. Sebab dia penting juga. Okay. Soalan ketujuh yang melibatkan indeks set dan logaritma ni. Okay. Seterusnya. <coughs> kita diberi eh. Ungkapkan. 3 kuasa P tambah 3 tambah dengan 3P tolak 1 tolak dengan 3 kuasa P tambah 1 dalam bentuk M darat dengan 3 kuasa P tambah 2 dengan keadaan M ialah pemalar. Okey. Jadi so kita ungkapkan dalam 3 kuasa P tambah 2. So kita mudahnya kita ambil yang 3P kuasa 3 kuasa P tambah 2 dululah. Okey. Macam saya kat sini saya share kat awak. Okay, saya tulis dulu sikit sebab B. Saya tulis dulu sebab yang ni. Okey Daripada sini, kita tulis dulu. 3P kuasa, 3 kuasa P tambah 2 tambah berapa supaya jadi 3. Ha, yang ni. Yang ni eh, anak-anak. Saya relatekan dengan yang ni. Okay, ni. Kita ambil yang ni dulu yang sebutan yang dikenaki kita rujuk kepada sebutan yang ada. Okey. So 3P kita ambil yang dia kehendaki. 3P tambah 2. Okey. Nak suruh jadi 3 tambah 1. Begitu juga yang kedua. 3P tambah 2. Nak suruh jadi tolak 1 kita kena tolak 3. Okey. Kemudian kita tolak 3P tambah 2. Okey. Asalnya kat sini. Nak suruh jadi Kuasa 1 ataupun tambah 1 Kita tolak 1 So kita akan perolehi Seperti Ini eh? Kita boleh perolehi Kita dapat 3 Kuasa P tambah 2 Darab dengan Ini hukum yang kedua kita guna 3 P tambah 2 Darab dengan 3 kuasa 1 Kemudian 3 P tambah 2 Darab dengan 3 kuasa negatif 3 dan tolak dengan 3 kuasa P tambah 2 darab dengan 3 kuasa negatif 1. Kemudian kita faktorkan atau fakturkan. keluarkan 3 P, 3 kuasa P tambah 2 Okey darab dengan 3 kuasa 1 tambah dengan 3 kuasa negatif 3 dan tolak 3 kuasa negatif 1. Dan bila kita tekan kalkulator ataupun kita gunakan kalkulator kita dapati nilai ini adalah sama dengan 73 per 27 didarabkan dengan 3 kuasa P tambah 2. Maka kita dah ungkapkan dalam sebutan M darab dengan 3 kuasa P tambah 2. Okey seterusnya kita nak jawab soalan yang seterusnya nak cari nilai K. Jika K sama dengan 3 kuasa P tambah 2 dan diberi juga 3 kuasa seperti yang soalan kita kita dapat kita perasan soalan kita iaitu bersamaan dengan coklat ni 73 per 27 darab dengan 3 kuasa P tambah 2. Okey baik kita mulakan dengan ni B1. Okey sebelum saya teruskan saya lupa nak baca yang terakhir ni berikan jawapan dalam bentuk set. Bila bentuk set kalau ada pecahan Kalau ada pecahan Okay, kalau ada pecahan Tak boleh ada set Tak boleh ada set kat bawah So, kita kena darat konju Ke juga Okay, baik Kita semak dulu soalan kita Okay, 73 73 Ni dah jadi apa yang kita dapat di A tadi iaitu 73 per 27 darab dengan 3 kuasa P tambah 2 sama dengan punca 73 per 27. Okey. Cikgu permudahkan yang ini sebab dia beri kita 3 kuasa P tambah 2 ni sama dengan K. Kita jadi 73 per, 73 per 27 K sama dengan yang ini pun kita pecahkan kepada dua atas dan bawah sebab saya nak, nak highlight benda ni tadilah tak boleh ada set dekat bawah so cikgu pun darab kita pun darab dengan konjugatnya iaitu a uh, punca 27 per punca 27 dan kita permudahkan di mana yang dekat bawah ni bila punca darat punca ataupun set darat set dia akan masuk set kita jadi 27 okey yang kat atas ni saya tersalah tulis ni atau saya rasa copy paste tu silap tu yang ni sepatutnya adalah 27 eh 27 okey saya potong teruslah eh ni adalah 27 okey Kejap eh. Saya nak tukar pen. Okey baik. Ha, seterusnya cikgu permudahkan lagi. Okey. Kita dapat K. K ni kita bawa ke sebelah kanan. Di mana 7 per 3 per 27. Bila pergi ke sana dia jadi songsang 27 per 73. Kita boleh mangsuhkan 27. Okay, kita dapati kat sini kita masukkan 27 eh. Kita masukkan, kita tinggal 73, 27 ni saya cari, kat sini saya nak cari kuasa dua sempurna. Ingat tajuk set kita kena mahir juga. Kita kena ingat juga konsep kuasa dua sempurna sebab pada masa tertentu dia nak uji kita sama ada pelajar tu pula kalkulator atau pun kalkulator ataupun tidak jawapan dia dalam sebutan set. Dia tak mau dalam perpuluhan. Kalau anak-anak guna kereta dia akan dapat perpuluhan. Okey tapi kalau kereta canggih, kereta canggih saya bimbang lah, ada pelajar kita saya tak adil lah kalau saya tak bagi tahu pelajar yang ada kereta canggih dia memang dia okey je tak masalah. Bagi pelajar-pelajar yang tak mampu beli kereta canggih itulah saya nak kena share juga. Okey. Kat sini kita kena cari ni. Kat sini sama Ada tak? Ini adalah nombor perdana Nombor perdana tak mungkin ada uh, Nombor lain lagi lah. Kat sini 27 27 kita dapati 9 darat 3 iaitu suatu Kuasa 2 sempurna Darat dengan suatu nombor lain lah Maka kita boleh cari uh, Kat sini uh, Dalam sebutan kuasa 2 sempurna Okay Okey kat sini saya pecahkan kepada 73 set 9 set 3 dan kuasa dua sempurna ini bila kita punca kena jadi nombor tunggal. Ah okey. So kita akan dapat bila kita punca kita dapat 3 punca 3 darab punca ah ni kan kita darab eh. Yang ini 73 darab dengan 3. Okey saya skip sebenarnya step. Saya pun uh, tu tak ada ruang sebenarnya. Saya Patutnya saya tulis habis kat sini. Patutnya saya tambah satu step lagi kat bawah ni. Okey. Iaitu 73 uh, darab dengan 3 ni. Okey. Sini 9 tadi kita dah ada 3. Ha, sepatutnya saya buat macam ni eh. Sebab saya tidak ada ruang tadi. Okey macam tu eh. Okey. Okey anak-anak boleh rujuk sikit yang tu. So 73 darat 3 Kita hendak dapat 219 Jadi 3 set 219 Per 73 Kita check balik Oh kat bawah kita dah memang Tidak ada set Maka inilah jawapan akhir kita Okay Itu saja uh, Perkongsian saya Saya mohon maaf uh, Terlebih masa Jadi saya terus kembalikan uh, uh, Kepada Cikgu Kamal Untuk uh, sesi seterusnya Alright Terima kasih Cikgu Saiful selesai kita bahagian AMPP2. Alright, kalau dalam bola sepak separuh masa pertama lah dah habis dah separuh masa pertama ni. Ah, Terima kasih uh, ah, Cikgu Saiful terima kasih juga yang bersama dengan kita lah daripada tadi dia anak-anak pelajar kita. Azul ah, Farhan dari SMK Nering, Alif Haikal, Fatimah, Ainun, Azmi, Damha. Bah, Maya ramai lagi. Farha, Izzati Zafran, Nur dan semua sekali yang menonton siaran kita pada pagi ini. Alright, saya teruskan. Untuk slot yang kedua, saya persilakan Cikgu Yusri bin Ahmad. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Okay, terima kasih uh, Cikgu Ramal uh, moderator kita hari ini. <tuh> Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu wa ala syarafil anbiya wa wal mursalin Wa ala alihi wa ajma'in Raudhitu billahi rabbah bil islami dina Muhammadin nabiya wa rasulah Alhamdulillah Al-Ladhi hadana lihaza wa ma kunna linahta lilawla an hadana Allah Asyadu an la ilaha illa Allah Wa asyadu anna Muhammadan abduh wa rasuluh jadi Alhamdulillah pertama-tama dah selama lama kita majak kesyukuran kepada Ilahi dengan limpah kuning ni maka kita dapat berjumpa hari ni. Okey. Uh, Hari terakhir tak? Cuti Oh, cuti ya Okay Besok kita dah mula bersemuka kembali Okay, besok kita dah mula bersemuka kembali Alhamdulillah Diberikan ruang waktu Pagi tadi Ustaz uh, Masjid Saya bila saya dengar kuliah tadi Ustaz tu kata apa Lama, lima bulan tak boleh kuliah uh, Ni Aa. boleh kuliah uh, Walaupun dengar kuliah dekat dalam uh, YouTube ke mana tak sama bila bersemuka uh, Begitu jugalah dengan awak Okey, begitu juga dengan awak, kita semua bahawa ada peluang ni kita gunakan sepenuhnya. Okey, tapi kita ada satu lagi cabaran, cabaran kita akan ada penggiliran. Maksudnya jumpa bersemuka dengan cikgu tu seminggu, lepas tu seminggu belajar sendiri. Jadi nak bagi tahu apa, oleh kerana masa makin pendek sebab tu kita mula kena kualitikan masa kita. Okey, kita nak kena kualitikan masa kita. Okey, jadi macam mana nak kualitikan masa kita? Okey, jadi yang pertama sekali saya bagi satu persatu dahulu. Okay, saya nak share dulu sekejap. Okay, uh, secara mudah hanya nanti bila saya berkongsi teknik dengan awak nanti, saya akan kongsikan teknik yang biasa saya gunakan, mana-mana pun saya pergi, saya akan pergilah gunakan teknik yang sama juga yang dipanggil sebagai teknik fokus. FO satu bahagian, KU satu bahagian dan S untuk semakkan tu satu bahagian lagi. Jadi nak bagi tahu apa? Okay, kita nak bagi tahu yang pertama sekali yang paling penting dalam admin adalah formula. Okay, yang paling penting dalam AdMath adalah berkaitan dengan formula. Okey, tapi cabaran yang kita hadapi adalah formula hanya ada 24 sahaja formula yang diberi. Seperti mana senarai formula yang kita ada ni. Okey, 24 sahaja senarai formula yang diberi. Jadi itu cabaran kita yang pertama. Daripada 24 formula ni kita perlu jadikan lagi, hafal lagi bentuk-bentuk formula yang tidak diberi. Okey, jadi macam mana cara hafal? Yang pertama boleh menggunakan cara hafalan terus ataupun kadang-kadang saya suka menggunakan teknik hafalan menggunakan kata kunci. So itulah datang perkara yang kedua daripada formula dia bergerak kepada kata kunci dan matematik tidak boleh lari daripada semakan. Itu menariknya matematik tambahan yang kita belajar ni. Apa yang menariknya? Yang menariknya semua soalan ada jawapan. Ha, terlalu. Okay. Semua soalan ada jawapan. Jadi kita cuma kena kuatkan apa? Kena kuatkanlah kita punya semangat kita. Ha, tu dia. Jangan putus asa. Semua persoalan ada jawapan. Itu kita pegang dalam matematik. Ha, selagi mana soalan tak salah lah. <laughs> Kalau soalan salah, lain ya kita. Okey, itu secara uh, secara umum. lagi. Okay, saya pergi pada bahagian B, bahagian C. Okey, apa yang beza antara bahagian A, bahagian B, bahagian C ni? Perbezaan paling ketara adalah bahagian B dan C adalah bahagian pilihan. Ha, bahagian B dan bahagian C adalah bahagian pilihan. So dalam end match secara kesimpulannya kita ada tiga bahagian pilihan, dua bahagian wajib. Okey, dua bahagian wajib di mana kertas satu bahagian A dan kertas dua bahagian B. Bahagian A juga. Kemudian yang bahagian pilihan semuanya duduk pada kertas satu bahagian B, kertas dua bahagian B dan kertas dua bahagian C. Okey, di sebalik dua pilihan yang ada ni, ada juga benda yang kita nak kena sentuh. Okey, apa dia? Pilihan bagi B dan pilihan bagi C tak sama. Sebab apa saya kata tak sama? Sebab pilihan bagi B kita tak tahu tajuk apa. So, bila nak tackle soalan B, kita tak boleh tackle by tajuk. Kita tak boleh nak target, oh bahagian B mesti hukum linear lah. Tak lari kan? Sebab format lama kan hukum linear duk situ. Dah, such thing tak ada dah. Benda-benda seperti ni dah tak ada. Bahagian B adalah bahagian yang open. Bahagian yang open. Okay, jadi nak bagi tahu sekarang ni bahagian B dengan bahagian C dia dah jadi walaupun bahagian pilihan tapi pilihan yang tak sama. Yang mana B tidak diketahui tajuk, manakala C diketahui tajuk. Itu yang menjadikan bahagian C lebih mudah sebab tajuk kita tahu. Itu dulu. Okay, jadi saya pergi bahagian C dulu. Kita tengok secara umum dulu. Kita buat tengok yang pertama sekali bagaimana nak buat pilihan. Dekat sebab dekat sini yang ramai menghukum pelajar sebenarnya. Dekat sini yang ramai menghukum pelajar. Hukum macam mana cikgu? Dia sempat buat sampai bahagian B je. Bahagian C tak sempat buat. Okay. Dia, dia slow sikit. Dia jawab slow sikit. Dia jawab betul. Kadang betul. Jawab. Jawab bahagian A tujuh soalan dah siap. Bahagian B dah jawab. Habis tiga soalan dah. Lepas tu masa habis. Dua jam setengah tamat. <laughs> habis. So pada waktu tu tak sempat buat bahagian C. Ha. Sedangkan awal-awal nak katakan bahagian C tu dia tahu dah tajuk apa yang keluar. Nah, dah bentuk soalan pun dia tak lagi banyak. Jadi nak bagi tahu apa, itulah keistimewaan bahagian C yang kenapa yang kami sangat-sangat tekankan bahagian ni. Okey, dalam dan perbincangan ni kita dah keluarkan empat soalan komplit dah. Empat soalan komplit. Okey, jadi kita ada nombor indeks, penyelesaian segitiga, pengatur cadangan linear dan kinematik. Okey. Nak minima, pilih dua tajuk. Kalau ada kemampuan, pilih tiga tajuk. Itu dulu. Kalau hebat, pilih empat tajuk. Haa, uh, tu dia. Minima dua. So, pilih lah mana-mana yang ni saya tak nak sentuh sebab ramai. Okey. Bagaimana, uh, ya, jadi bahagian C dia tak nak sentuh sangat sebab dah tahu tajuk dah. Sebab kalau, kalau kata pilih sekarang semua pelajar dalam hati masing-masing dah hadir dah. Cikgu saya tajuk nombor indeks. Cikgu saya suka tajuk kinematik. Cikgu saya suka tajuk punya sains segitiga. Yes, awak dah ada suka. So, saya tak nak sentuh bahagian C. Cukup. Awak dah nampak tu dengan jelas. Okey saya nak sentuh bahagian B. Sebab bahagian B ni yang ramai buat kesilapan. Ke macam mana kesilapan cikgu? Buat separuh jalan tinggal. Habis dah sepuluh minit dah dia buat soalan A, soalan B dah habis sepuluh minit dah dia buat. Lepas tu rasa eh bahagian C dia tak boleh jawab pula. Tinggal. Ambil soalan lain. Kesian kan? Dah. Rugi masa, rugi markah. Eh kita tengok sekejap ni. Pattern pilihan. Okey. Jadi secara mudahnya Kebiasaan lah, kebiasaan kalau kami dalam akram pun Kita kalau buat soalan bahagian pilihan ni Kita akan buat dia, seboleh mungkin kita akan buat dia setara Maksudnya tahap soalan tu, setiap soalan tu tahap dia hampir sama Kalau contohnya kita keluarkan hukum linear, koordinat geometri Kemudian kita keluarkan uh, differentiation, pembezaan So tahapnya biasanya kita akan buat agak setara Okay, tetapi dia ada beberapa pattern yang pelajar boleh kenal Okay, pattern pertama adalah ini pattern kalau soalan tu memang mesra kepada pelajar Okay, so apa yang berlaku? Soalan tu memang bahagian B ni akan start dengan soalan 10 markah. Dia tak ada lain dah. Pilihan memang 10. Dan memang tak, setakat ni kita tak jumpa lah soalan 10 markah tu keluar satu soalan je. Sub terus 10 markah. Tak ada lah kot. Rasanya dalam sistem kita paling kurang dua. Hmm, tapi kalau kita tengok kalau kes tiga yang normalnya ada tiga ni, tiga soalan. So biasanya yang A soalan rendah. Nah, ni kalau kita nak buat pattern yang soalan yang paling mesra dengan kita. Rendah dulu. Okay, kita wise. Okay boleh buat lah soalan ni. A okay dah. Okay sederhana B buat eh boleh buat lagi. Mungkin ada sangkut sikit dekat soalan tinggi je. Ada yang boleh buat dan ada sikit markah yang tak boleh buat. Contoh soalan ni lima markah boleh buat untuk dua markah tak boleh buat untuk tiga markah. Ini ini pattern yang paling biasa. Soalan macam ini dia okey. Soalan pattern begini dia okey. Sebab dia sangat mesra dengan pelajar. Pelajar boleh buatlah. Lebih-lebih lagi pula kalau kadang-kadang A dengan B tu dia kadang-kadang tak ada ada kadang, kadang ada kaitan kadang-kadang tak ada kaitan. Kalau tak ada kaitan lebih mudah. Okey, tapi kalau ada kaitan cikgu, okey ini bentuk soalan yang kedua. Lah soalan nombor 8 ni. Saya saya ambil contoh ya soalan nombor 8. Okey, yang A A dua markah aje. Contoh kalau dalam sukatan bulat tu mungkin disuruh cari sudut tita dalam radian. Contoh, kalau dalam tajuk uh, differentiation, integration Dia mungkin yang A ni disuruh cari apa? Disuruh cari persamaan normal, persamaan tangent Tapi yang menariknya bentuk soalan macam ini, Kadang-kadang yang A pelajar tak boleh buat Dua markah ni Tapi B dengan C boleh ha. Dia tak boleh buat cari atas Tapi cari B dengan C dia boleh So dekat sini ada dua markah Tapi dekat sini kita ada lapan markah Okay, bentuk soalan begini pun Bentuk soalan begini pun, kalau awak ada pilihan lain ambil pilihan lain dulu. Contoh awak boleh buat yang, yang ini tak boleh buat. Yang cari sudut tak boleh buat. Tapi yang B dengan C cak, nak guna daripada maklumat A B dengan sini. Kalau ada pilihan lain cuba cari pilihan lain dulu. Kalau ada pilihan lain cari pilihan lain dulu. Kalau tak ada cikgu tak ada buatlah. Ya. Eh, kalau ada cuba cari pilihan lain dulu sebab kalau kita salah dekat A ni kemungkinan kita akan hilang juga markah pada B dengan C. Tapi kalau tak ada pilihan, buat. Ha, dah, dah tak ada soalan yang satu lagi, mungkin lagi tutup yang nak buat langsung. Tapi kalau ada pilihan, KIB dulu soalan bentuk gini. Sebelum nak buat pilihan ni. Okey, kemudian soalan nombor sembilan. Macam saya kata ni, sembilan dengan sepuluh ni selanjutnya sekali agung je. A boleh buat, B boleh buat, C tak boleh buat. Hilang tiga markah. Okey, soalan nombor sepuluh. A boleh buat, B boleh buat, C tak boleh buat. Hilang lima markah. So, kita nak ambil soalan mana? Jangan jangan cari nak ambil lah. Kalau bagi saya soalan bagi pilihan B ni, saya lagi suka kita nak buang yang mana? Nombor sembilan atau nombor sepuluh? So for sure lah pada waktu tu kita tahu kita akan buang yang nombor sepuluh sebab markah yang kita berpotensi hilang lebih banyak daripada yang ni. Ini mungkin hilang tiganya, je, ini mungkin hilang lima. Itu cara membuat pilihan. Yang pertama yang kita selesaikan. Okay, saya terus lagi. Okay, kita uh, sesi... Uh, webinar ni lebih kepada sehala lah. Tapi kalau ada soalan macam tadilah. Soalan aa, bagi tahu saja nanti aa, moderator hebat kita Cikgu Kamal sentiasa bersedia. Uh. Ha. Cikgu Kamal yang aa, sentiasa cover lah. Nampak sangat tu. Dia nampak. Okay. Okay saya nak share dengan awak. Okay. Saya nak jawab soalan nombor 8 Saya nak jawab soalan nombor 8 Okay. Tapi saya nak share pada awak macam mana teknik yang saya gunakan. Yang saya nak share dengan awak hari ni. Biar nampak. Okay. Jadi biasanya bila saya kata saya guna teknik fokus. Bila saya kata saya guna teknik fokus, apa yang saya akan buat, okey, saya akan memastikan pelajar kuasai dahulu tajuk formula-formula. Uh, Sebab tu nak kita berdawak gini. Selepas daripada hari ni, kalau bolehlah, besok ada start lah, besok pergi sekolah lah. Ada je soalan admit, jangan bawa soalan admit tu dekat cikgu awak. Cikgu soalan nombor 8 ni macam mana nak buat? Sebab kalau awak bertanya soalan begini, cikgu tak boleh nak bantu awak. Payah nak bantu. Tapi cuba datang dengan kepada cikgu, cikgu boleh tak cikgu bagi tahu saya formula apa nak guna soalan yang ni? Itu dulu. Kita detailkan soalan kita. Kita detailkan soalan kita. Jadi nak fokus kepada apa? Fokus pada formula. Okay, kita tengok sekejap. Uh, ni. Okay, saya biasa memang menggunakan peta minda. Biar nampak. Okay. Tajuk pembezaan. Okay. Tajuk pembezaan ni yang pertama sekali fokus. Jadi nak mudahkan awak yang pertama sekali saya akan pergi bawa kemula pelajar kepada senarai formula. Okey, kalau awak ada senarai formula pun awak boleh tengok. Okey. Okey, kalau awak ada senarai formula pun awak boleh tengok. Okey, tapi saya nak tunjukkan terus ini, yang pasal minyak slide ni. Awak boleh rujuk sini apa uh, uh, punya senarai formula awak. Okey, tapi bila tengok-tengok senarai formula, memang pasti cari-cari-cari tajuk pembezaan tidak ada formula diberi. Itu dulu. Tajuk pembezaan tak ada formula diberi. Bila tak ada formula, itu yang menjadikan kita akan mula terganggu nanti. Okay, jadi apa nak buat? Okey, apa yang kita akan buat adalah yang pertama inilah saya, saya pelajar kontak dia secara mudah. Okey. Tadi awak dah jumpa dah. Cikgu Sepo dah tunjukkan tadi dah. Cikgu Sepo ada tunjuk tadi sekejap. Dia tunjuk apa? Cikgu Sepo tunjukkan tentang soalan nombor lima rasa saya. Soalan yang tanya berkaitan dengan nilai minimum. Nilai minimum. Boleh tengok tak? Sebenarnya bila dikata nilai minimum tu sebenarnya dia menggunakan formula apa? dy dx sama dengan kosong. Itu dia. Okey, dy dx sama dengan kosong. Itu formula yang cikgu Sepo gunakan. Nah, sebab memang dy dx sama dengan kosong. Itulah formula untuk nilai minimum. Okey. Yang kedua, kita akan tengok nanti dy dx juga kita akan buat dia sama dengan m. Sama dengan m. Dan yang ketiga kita akan tengok juga nanti dy dx sama dengan delta y per delta x tu dia Delta y per delta x. Jadi apa yang cikgu nak bagi tahu ni sebenarnya? Cikgu nak bagi tahu sebenarnya ini saja tiga formula dalam uh, dalam bahagian dy dx ni. Tiga saja formula. Soalan banyak tapi formula ada 3. So bila awak pegang begini, awak akan nampak admit akan jadi lebih senang. Dia buka. Okey. Cikgu Sam pun tadi soalannya tadi nombor 5 tadi soalan apa? Soalan minimum. Selain daripada soalan minimum dia akan boleh tanya uh, soalan apa? Dia akan tanya soalan maksimum. Selain daripada minimum dan maksimum ni dia boleh tanya soalan apa? Dia sebenarnya adalah titik pusingan. Jadi bila kita buat begini, kita nampak tiga soalan dengan satu formula. Itu penting dia. Nah, itu akan menyebabkan admin memang jadi makin lama makin padat. Oh, makin padat makin senang. Itu ni. Okay. Kemudian dy dx sama dengan m ni biasanya dy dx sama dengan m dia, dia tak tanya soalan ni. Biasa dia akan tanya soalan persamaan normal atau persamaan tangent. Jadi apa yang berlaku? Formulanya y tolak y1 x tolak x1. Formula yang sama dalam tajuk koordinat geometri. M yang uh, tangent sama dengan konsep selari. Tangent akan sama dengan konsep selari. Jadi ini bukan benda baru lah. Maksudnya yang ni bukan benda baru. Ini adalah benda yang telah dipelajari dalam tajuk sebelum ni. Okey, gitu juga dengan normal. Dia akan sama dengan serenjang. Okey, ni saya tak sentuh. Biar. Okey. Dan akhir sekali, dy dx ni sama dengan delta y delta x. Jadi apa yang berlaku sini? Ini adalah soalan bentuk apa? Perubahan kecil. Dan juga boleh ditanya adalah nilai hampir. Nilai baru atau nilai hampir delta Y. Itu dia. Okay dan akhir sekali dalam tajuk pembezaan ni kita akan tahu uh, okay jadi kalau nak bagi tahu senangnya cara nak cara nak paham tajuk ni dulu. Okay yang pertama tajuk pembezaan ada tiga. Yang pertama asas datuk dah datuk UV U per V yang ni saya guna kata kunci dia C si data. C si data ni yang ni. Nampak yang kalau yang bawah ni silang darab tambah U darab dV. V. saya, saya suka mula dengan V dulu. V darab du. C dah. Ni silang ni. V darab du. U darab dengan dV. Tak tambah. Lepas tu tambah. Itu dia. Jadi jadilah dia C data. Yang hasil bagi ni juga ya, sama juga. U dengan V. Mula-mula du dV. C dah juga. Mula dengan V dulu. Kemudian U dengan DV. Tapi dia bukan si data. Tak ni tambah. Dia to. To ni apa? Tolak. Kemudian bar ni bahagi. Dia bagilah dengan V kuasa 2. Itu dia. Okay. Itu bagaimana formula ni kita kuasai. Okay. Dan satu lagi tambahan kalau ada nanti. Kita akan tengok berkaitan dengan formula saya panggil ni tiga pun boleh ubah. Formula bagi three variable. So apa yang berlaku? DY, DX dipanggil sebagai petua rantai. Change rule. So DY, DX Satu lagi tu tambahlah dengan apa-apa sebutan yang ketiga Dan akhirnya DX boleh tukar menjadi DT Okay DX boleh bertukar menjadi DT Iaitu untuk soalan rate Soalan kadar Okay Big picture dulu Okay big picture Kalau saya belajar apa-apa tajuk pun Saya akan bawa yang ni Okay Dan saya sangat menggalakkan Kalau pelajar nak datang jumpa saya Tanya soalan Bawa pertemindahan jadi dia akan berfokus mana formula yang dia akan dia akan guna. Okey, itu dia. Okey, sekarang dah tengok dah pertindahlah kita tengok soalan pula. Okay, okey, bagaimana teknik fokus tu nak kita nak apply sekarang ni. Okey, soalan nombor 8. Okey, soalan nombor 8. Okey, boleh perhati sama-sama dengan saya siapa yang tak ada kertas soalan boleh tengok sama-sama. Okey, soalan nombor 8, kita dapat daripada perkataan apa? Keyword dia saya dah highlightkan kat situ, titik pusingan. Titik pusingan So bila kata titik pusingan Apa yang berlaku Kita terus tengok formula dia tadi Kita pun dapat bahawa titik pusingan Formulanya sama macam titik minimum dan maksimum Iaitu DY DX sama dengan kosong Itu dulu Kita pegang dekat situ dulu okay, Kita pegang di situ dulu DY DX sama dengan kosong Itu formula yang mesti digunakan dahulu Okey, dengan keadaan X dia dah bagi dah bagi dua. Jadi bila timbul sini dy dx sedangkan sini y saja. Jadi macam mana saya nak selesaikan cikgu? Macam mana saya nak selesaikan antara dy dx dengan uh, y menjadi dy dx? Okey ni yang kata tadi ni. Tengok peta minda kita kita guna apa? Dia ada empat asas tadi. Datuk dah datuk u darab v u bagi v. Okay, senang cerita kalau ada kurungan tak boleh expand, kita akan guna yang kedua, dah datuk. Dalam soalan ni direct lah sebenarnya. Soalan ni soalan sangat direct sebab memang tak ada kurungan. Tak ada benda yang kena expand dah. So ini adalah soalan yang kalau saya buat, saya akan gunakan kata kuncinya datuk. Iaitu darab tolak. tu dia. Dua operasi. Okay, jadi apa yang saya akan cakap? Okay, biasanya saya akan kata dengan pelajar, cerita pasal datuk ni cerita pasal kuasa. Cerita pasal datuk adalah cerita pasal kuasa. Jadi kita tengok je kuasa. Kuasa bagi X ni ada. Kuasa tiga. Yang ni ada. Kuasa dua. Yang ni ada tak tulis. Kuasa satu. Yang ni tak ada X langsung. Maksudnya X kuasa kosong. Tak ada X potong dulu siap-siap. Nah, dia tak ada kuasa. Tak ada X yang ada, yang ada kuasa, eh, kuasa, kosong lah sebenarnya. Tapi tak nak itu. Tak ada lah. Kita nak yang ada X je. Okay. So apa yang berlaku? Kita pun buat sama-sama dy dx darab 3 darab 1 per 3 ha, saya nak buat keluar biar nampak 3 nombor yang asal adalah 1 per 3 ha, tu dia biar nampak darab 3 darab 1 per 3 memang confirm kita tahu kita boleh potong dah tak ada apa so kita akan dapat apa nanti 1 lah eh, tak? 1 Satu tak tulis. Tak tulis pun tak apa. Tak tulis pun tak apalah. Okey. X kuasa tiga. Tiga ni tolak satu. Jadi akan dapatlah X kuasa dua. Okey. Perkara yang sama. Dua darab dengan negatif P dapat negatif dua P. Tolak satu dapat X. Satu darab Q maka kita dapat Q X kuasa kosong. Tak tulis pun tak apa. Beres. Nah, ha, untuk, untuk peringkat ni nak bagi nampak. Nak bagi nampak. Okey. Itu step dia. Satu persatu kita tunjuk. Okey. Tapi ini belum lagi guna formula sebab formula kita bukan dy dx. Formula kita apa? dy dx sama dengan kosong. Bermaksud dy dx yang saya dapat ni saya kena samakan dia dengan kosong. Itu dia. Itu yang berlaku untuk soalan ni. Okey. Jadi apa yang berlaku seterusnya? Kita dah ada nilai x. Kita dah ada dua nilai x. Yang pertama x1. Yang kedua x2 kita pun mula menggantikan. Gantikan nilai X yang ada ni. Okay, X ni digantikan. Tambah Q sama dengan kosong. Gantikan dengan satu. Kemudian untuk yang kedua, gantikan pula dengan dua. Akhirnya nanti kita akan dapat apa? Akhirnya nanti kita akan dapatlah dua persamaan yang kita panggil sebagai persamaan satu dan persamaan dua. Akhirnya apa kita nampak? Nampak dua persamaan Datang dalam dua kepala kita Dua je kaedah Apa dia? Sama ada soalan tu Biasanya lah kebiasaan soalan Akan merujuk kepada soalan persamaan serentak Selesaikan uh, persamaan serentak tu Ataupun yang kedua Menggunakan kaedah perbandingan Nak banding je Banding je persamaan satu dengan persamaan dua Dapat jawapan Itulah dua pendekatan biasanya Bila kita jumpa soalan persamaan serentak okay, Tapi dalam soalan ni kita nampak dengan jelas Dia adalah soalan menyelesaikan persamaan serentak yang ni tadi eh. Saya dah tunjuk tadi. Saya tak, tak nak berada. Benda yang sama je tadi. Okey. Lepas tu sekarang ni inilah hasilnya. Kita dah dapat dua persamaan. Satu dan dua. So dalam soalan ni sangat jelas uh, lebih mudah menggunakan kaedah penghapusan lah. Sebab kita nampak Q dengan Q ni nilai dia sama. So persamaan satu tolaklah persamaan. Sekarang saya suka buat dalam bentuk atas bawah gini. Uh, back to basic masa kita peringkat apa? Masa kita peringkat sekolah rendah lagi lah. Okey, tolak 2, tolak-tolak tambah dapat 2P sama dengan 3 lah. Okey, tolak 1, tolak-tolak 4 dapat 3. Okey, so kita dapat P sama dengan 3 per 2. Okey, dan seterusnya lah. Gantikan pula nilai P dalam persamaan 1 atau 2 dapatlah nanti nilai untuk Q. Okey, ini bentuk soalan yang untuk soalan yang pertama. Okey, fokus balik sekejap. Kita fokus balik sekejap. Apa tadi formula dia? Apa dia punya kata kunci dulu? Datang daripada perkataan apa? Titik pusingan. Apa formula dia? dy dx sama dengan kosong. Okey, tu yang kita dapat. Okey, dy dx sama dengan kosong. Okey, gantikan nilai eh. Okey, dapat yang tu. Okey, boleh. Okey, saya terus lagi. Okey, saya terus dengan soalan yang B. Okey, cari nilai kita tadi sama yang tadi. Yang A. Okey, yang B. Okey, yang B kita jumpa perkataan persamaan normal. Fokus. Fokus. Bila cikgu kata fokus, apa dia tadi? Tu cikgu kata tu. Bawa dekat cikgu awak soalan ni. Cikgu, formula pun nak guna untuk buat soalan ni. Ha, tu dia. Kan berubah sikit cara tanya tu lah. Pada, pada cuti panjang tu, tiga bulan ni, mari sekolah, tanya cikgu NMAT pun, cara cara tanya pun dah lain tak? Cikgu, cikgu boleh bantu saya tak? Formula apa cikgu untuk nak jawab soalan ni? Ha. Lain. Ha, memang lain lah jadi dia. Okay. So, kalau boleh buat peta minda lagi bagus. Ada. <laughs> so cik, kalau saya peta, peta, minda ni bawa je ke cikgu. Okey cikgu formula mana nak guna. Cikgu pun senang tunjuk je. Nah, lebih cepatlah pembelajaran kita. Nampak dah persamaan tangent normal ni formula dia. Tu dia. Formula tak bagi ni. Sebab tu bila formula tak diberi ni, so awak kena uh, kena mulalah menghafal sikit, sikit. Dan saya but, kalau saya saya cadangkan uh, menghafal dalam bentuk peta minda ni. Nah, uh, sebab dalam bentuk grafik dan warna ni pelajar lebih lebih mudah sikit. Uh, buatlah satu bentuk pertemindaan yang awak suka. Nah, uh, okay? Buat untuk diri awak bukan buat untuk orang lain. Sebab tu saya tak suka belajar poster step poster step ni saya tak suka. Dah, ni jadi meniru orang. Janganlah. Ha, uh, buat sendiri pertemindaan ni. Okay. Ringkas dia. Okay. So apa yang berlaku? Okay, kita tengok sama-sama. Okay. Sekarang formula dah tahu. Apa formula dia? Y tolak Y1 M X tolak X1. Tu dia. Okay. Sang formula dah tahu. Okay, formula dah tahu. So, tengok daripada maklum-maklum. Persamaan normal, inilah formula dia. Persamaan normal kepada lengkung pada titik X352. Uh, 352. Jadi, ini pun dah tahu dah. Apa yang dah tahu kat sini? X1, Y1. X1, Y1. Dah tahu? So, dah tahu dah yang ni. Kat mana nak ganti dia? Dekat tempat Y lah. Sebab so, dia duduk kat Y dia. Dia akan ganti dekat X. Oh, seleko sikit Y. Okay. Kita dah boleh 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 agak dah. Okay. Sekarang ni Y dah dapat dah. Okay. Apa yang kita tak ada? Kita tak ada M. Tapi M bagi soalan ni adalah M normal. Okay. Kalau tengok balik betul minda kita tadi. M normal sama seperti M normal sama seperti M serenjang. So dia ada formula dia. Kita guna formula, formula. Okay, dia dua kaedah sama ada kaedah formula tapi salah saya saya suka, saya suka guna kata kunci tapi biarlah dulu. Tapi nak tahu bahawa kalau soalan persamaan normal kepada lengkung ni M ni akan datang daripada apa? Tengok balik formula dia datang daripada M sama dengan dy dx ataupun dy dx sama dengan M ni dia. Itu formula asas dia dulu. Okay formula asas dia dulu. Okay. Okay lepas tu dy dx pun kita dah cari dah kat atas tadi. Kita dah cari daripada YDX kat atas tadi. Kita dah dapat dy dx sebenarnya adalah X kuasa 2 tolak 3X tambah, tambah 2 dah. Okey, jadi dah kita dah tengok dari kat atas. Okey, kemudian uh, kita kira je lah. Okey, buat YDX ni gantikan saja nilai X dia 3 sebab nilai X dah ada. Nilai X memang dah ada. Ha, ini sebab penting kena highlight ni, titik eh. Kalau tak, nampak. Kalau nampak, nampak lah. Kalau yang tak nampak tu, sebab tu saya, saya suka kalau nampak maklumat tu tulis. X1, Y1. Sebab sekarang bentuk soalan sekarang awak tak boleh uh, terlalu gopoh terus nak kejar pada penyelesaian. Awak perlu juga beberapa detik, 5 6 saat untuk fikir dulu, rancang dulu baru buat. Uh, bukan satu benda terus buat dah. Perancangan tu penting. Bila nak menyelesaikan masalah, kita ada step by step. Kita tak boleh gopoh. Tak. Uh, kita tak boleh gopoh. Kita kena tenang. Satu persatu, step by step. Uh, itu yang kita diajak Okay? Itu kita dah ajar. Tak, tak boleh buat keputusan sistem merta. bila sistem merta kalau kadang-kadang banyak benda yang timbul tu jadi salah lah. Ada salah. Rugi masa kita sebenarnya. Lagi-lagi rugi -lagi masa. Jadi step by step. Jadi apa saya buat? Di YDX saya pun gantikan. Okay. Akhirnya saya dapatlah nilai 2. Nilai 2 ni adalah nilai M. Nilai 2 ni adalah nilai M yang yang asal lah. Yang asal Sebelum dia jadi, sebelum dia jadi persamaan normal. Sebab biasanya pada persamaan normal dia ada perkara yang kita kena tahu iaitu M dia akan jadi sama ada guna formula M1, M2 sama dengan negatif 1. Okey, ini yang biasa kita gunalah. Dah, guna dalam formula M1 darab M. Yang ni, yang ni kita anggap sebagai M1. Lepas tu carilah M2. Yang ni sebagai M2. Ha, contoh, boleh juga. Okey, itu kaedah yang digunakan. Boleh belaka. Okey, kadang-kadang ada setengah-setengah pelajar -setengah dia suka guna kaedah terus ya? Kalau M1 dia 2, maka otomatik M2 dia dia kata sorteh. Okay. Dia panggil sote lah. Dia kata sote tu apa? Sote tu dia kata songsang terbalik. Asalnya dua ni positif. Sekarang ni dia jadi negatif. T ni terbalik. Terbalik. Dua ni dua per satu. Kalau terbalik jadi satu per dua. Ikutlah. Ikut pandai awak lah. Yang penting dapat yang ni. Ha, cara nak jawab tu terpulang. Tu yang penting apa? Yang awak tak boleh ubah adalah formula. Formula jangan ubah. Ada cara lain. Memang ada cara lain. YMX tambah C boleh. Ha, ni boleh lah. Dua kaedah ni dibenarkan. Tapi formula yang lain-lain tak ada lah senang ceritanya dah aa, nak bagi tahu tu dia pastikan formula awak betul dulu jadi ini yang menyebabkan kita daripada soalan ni dengan nilai 5 markah ni cuba kita perhatikan betul pentingnya bahagian formula okey di mana markah startnya bila awak dah guna formula lah ha, bila dah start guna formula tu akan adakan start lah markah-markah yang awak akan dapat so apa kat sini daripada 5 markah sini dekat sini kita dah guna formula dah formula apa tadi y tolak y1 yang yang ni yang complete ha ni yang complete dah kat sinilah kita akan start boleh markah Eh, dua markah ke tiga markah tu biarkan. Tak apa. Tapi yang nak bagi tahu markah apabila kita menggunakan formula yang betul. Itu jaminan markah. Eh, jaminan markah adalah bila kita menggunakan formula yang betul. Okey. Okey. Ini bentuk soalan kita daripada tajuk pembezaan. Okey. Saya sedang saya ambil satu lagi eh. Dan saya ambil satu lagi. Okey. Saya ambil satu lagi soalan nombor soalan nombor sembilan. Okey, koordinat geometri. Okey, saya, saya mudah-mudahkan dulu. Saya ringkas-ringkaskan. InsyaAllah benda ni boleh, dia ada rakaman tak? Kalau rasa laju sangat nanti tengok balik. Okey. Jadi nak bagi tahu koordinat geometri, dia nasib yang sama macam tajuk pembezaan juga. Apa nasib je cikgu? Formula tidak diberi. Formula tidak diberi. So apa bila, apa sebab dia kalau formula tak diberi, kita terpaksalah bina dahulu biar nampak formula terjelas jelas depan mata kita. So apa dia? Tajuk uh, pert, uh, koordinat geometri cuma ada empat saja perkara besar dia. Perkara besar dia ada empat. Minimalnya itulah yang orang belajar. So apa dia pertemindah dia nak bagi tahu? Yang pertama soalan persamaan. Formula ni tak payah dah ingat lagi. Baru tadi kita buat tajuk pemisahan tadi. Baru tajuk tajuk pemisahan kita buat dah formula yang sama persamaan. Cuma dalam uh, uh, yang atas tadi dia persamaan normal dan tangent. Dalam tajuk ni dia, dia adalah persamaan selari serenjang. Dua je. So formula yang sama, saya tak nak sentuh juga. M pun sama juga. Dia ada M selari dengan M serenjang. M serenjang. M selari dan M serenjang. Okey, tu dia. Yang kedua, yang ni biasanya soalan melibatkan tiga titik. Tiga titik. Okey, juga formula tak diberikan. Tiga titik ni ada dua jenis. Yang pertama kita panggil dia titik tengah, yang kedua kita panggilnya titik temereng lah, garis temereng lah, temiring. Pembagi. Ha, dia membagi mana-mana. Tapi saya nak mudahkan kalau yang ni nanti saya akan gunakan dengan nama C data. Ada orang guna teknik mancing ke sebagainya. Ikut pandailah Kaedah ada banyak. Bila formula tu tak diberi, bebaslah pelajar nak guna macam mana. Ha, itu menariknya belajar and man. Pulang pada Kreatif ni. Okey. Kemudian kalau luas. Luas. Step kalau 3 uh, tiga titik biasa dengan satu garis. Mesti buat garis lah. Bawa nampak macam mana nak, nak silang dia. Itu basic dia. Kalau soalan luas pula, kita akan mula dengan susunan luas biasa, setengah A, B, C, A. Okay, kemudian susunlah nilai dia. Okay, yang ni juga saya akan gunakan ni panggil sebagai C Silang darab. Yang ni kena silang kat sini. Dan yang satu lagi mesti bersilang ke sini. Okay, itu dipanggil C dah. Dan kemudian biasanya untuk soalan ni saya akan pergi kepada satu per dua modulus ada dua kurungan. So saya akan panggil dia ku untuk kurungan. Dan tengah-tengah kurungan tu dia ada simbol tolak. Jadi saya akan panggil dia dengan kata kunci SIDAKU. Ini bagaimana pendekatan uh, fokus saya gunakan. Formula yang utama. Cara nak mudahkan ingat formula saya mudahkan dengan kata kunci. Dan akhirnya jawapan akhir saya saya akan buat semakan kalau sempat masa. Terutamanya soalan yang ada kaitan antara A nak guna pula untuk B. Yang tu saya akan semak dulu baru saya buat yang B. Ini technical yang kita akan buat lah. Okay, dan akhirnya adalah soalan berkaitan dengan jarak. Okay, soalan yang berkaitan dengan jarak. Okay, jarak formulanya pun tidak tidak diberi. Kita pun tahu dah X tolak X, Y tolak Y. Tapi biasanya soalan jarak akan lebih berfokus kepada mencari soalan berkaitan dengan locus. Okay, ini big picture sedia dulu. Okay, kita terus pergi pada soalan ni. Eh? Okay, kita terus pergi pada soalan supaya kita lebih berfokus sikit. Okey soalan nombor 9 Okey kita tengok sekarang ni Pembagi 2 Okey Persamaan garis lurus Pembagi 2 sama serenjang Big picture selalu Persamaan pembagi 2 sama serenjang Serenjang pun dia ada Jadi boleh nampak dengan jelas Kalau saya pergi saya akan pergilah formula dulu Ni dulu M X Tolak X 1 Ini dia Okey, ini dulu asas yang kena saya akan buat dalam soalan ni. Okey. Jadi apa isu dia soalan ni? Okey, oleh kerana dia nak persamaan garis lurus ialah okey. Dan titik B di atas pembahagi dua sama serenjang maksudnya dia betul-betul pembahagi dua. Ha ni dia. Ha, dia pun ada garis 90 darjah. Ni namanya serenjang. Ini namanya serenjang. Apa maksud pembahagi dua sama? Sama panjang. Okey, kanan ni. Sama. Okey, jadi apa kita nak tahu sekarang ni? Dia sebenarnya soalan ni, dia adalah persamaan apa sebenarnya? Persamaan garis yang serenjang lah. Jadi Y, Y tolak satu sama je. Jadi apa yang berlaku? Yang pertama, kita tak ada titik lagi. Titik ni dipanggil titik apa? Titik tengah. So, kena cari titik tengah dahulu. Nak bagi tahu kalau pembagi dua sama serenjang, Formula sama je tapi X dia adalah titik tengah. X dan Y dia adalah titik tengah. Manakala M dia mesti serenjang. So kalau serenjang buat apa tadi? Sama ada guna M1 darab M2 sama dengan negatif 1 ataupun yang saya guna tadi sotek. Okay, sonsang terbalik. Okay, itulah cara idea nampak tak? Macam mana kita nak dapatkan idea berkaitan dengan maklumat yang dibagi. Tu so, saya kata ambil masa kaji dahulu soalan sebab dia banyak stimulus yang sebenarnya akan membantu awak. Okey tak apa kita terus pergi tengok je. Ya? Kita pergi, saya akan fokus banyak kepada bagaimana teknik nak menjawab soalan ni. Nak tackle. Bukan untuk soalan ni je. Semua soalan yang akan datang pun awak akan nampak kaedah dia. Ha, uh, sebab soalan ni takkan keluar dalam trial. Nanti kita cerita pasal, uh, pasal soalan trial kita. Okey. Okay ni dia eh. Kisah dia. okay, buat Cari persamaan pembagi dua sama serenjang Formula dah nampak. Y tolak Y1. MX tolak X1. Titik tengah boleh cari. Dia dah cari dah ni dapat 53. So X1 Y1 dah ada. X1 Y1 dah ada. M serenjang. M serenjang yang ni ada. Sebab kalau yang ni M serenjang maksudnya M biasa nanti kita akan dapat apa? Boleh terbalikkan dia balik tau. M biasa kalau kita kira, kita akan dapat balik 3 per 2. Uh, 3 per 2. Okay, kita kira sama-sama. Biar sama-sama puas -sama hati. Okay, M biasa. M A dengan C. Saya kalau kira-kira ni, saya suka buat gini. Saya suka buat dalam bentuk atas bawah. Ya, ini uh, setakat saya tengok ni untuk pelajar yang sederhana sangat penting kaedah ni. Nampak simple tapi untuk dia penting. Okay, M. M apa dia? Y tolak Y. 9 tolak tolak 3. So dia akan dapat 12. Ni Y, ni X. Ni kan XY kita je tak. Yang belah bawah pula X. 9 tolak 1. 9 tolak 1, 8. So dia akan dapatlah nanti 3 per 2. So tak apa. Boleh ke cikgu guna kaedah ni? Macam budak sekolah rendah pula tolak guna atas bawah. Boleh. Yang penting betul. Ha, tu dia. Okay. Ha, menarikkan awak punya pembelajaran. Tu yang kita nak sebenarnya. Ha, biar awak seseronok belajar air Tu yang kita nak. Okey, ya uh, kemudian saya pun tak sentuh lagi nak. Okey, koordinat B. Koordinat B ni dipanggil sebagai titik apa? Titik persilangan. Sebab nampak tak dia bersilang ni? Antara garis warna biru ni dengan garis yang berwarna merah ni. Dia bersilang. Yang ni dah ada persamaan. Garis warna biru ni pun dah ada persamaan. Sekali lagi kita jumpa apa yang dipanggil sebagai apa? Persamaan serentak. Okay, saya tak nak selesaikan yang ni tapi awak selesaikanlah persamaan serentak ni. Serentak ni. Guna kaedah apa? Sama ada guna kaedah penghapusan ataupun penggantian. Tapi dalam kes ni senang guna kaedah penggantian sebab Y memang duduk sini dah ni. Masuk saja Y kat sini. Ganti. Kalau dalam kes ni lebih senang. Tadi, tadi cikgu, tadi kenapa cikgu senang guna kaedah penghapusan? Sebab ada dua yang benda yang sama. Ha, di mana-mana bolehlah. Tak ada masalah. Jangan kita tak nak sekat awak pada kaedah. Okey, kaedah boleh guna mana-mana kaedah. Okey. Boleh eh? Okey, yang ni pun sama. Yang ni tadi yang kita panggil sebagai si data tadi. Sebab tiga titik. Okey. Tiga titik. Okey. Kemudian uh, seterusnya lagi eh. Yang ni cek di tengah arah. Okey, cek tengah. Kemudian okay yang ni. Ha, yang gambar soalan ni gambar yang, yang, yang tanya. Okey. Tunjukkan bahawa AC sama dengan 2 BD. Okey. So sekarang ni, cikgu macam mana saya nak tahu cikgu sebenarnya? Tengok soalan ni tak nampak pun dia, dia nak apa. Dia kata tunjukkan AC sama dengan 2 BD. Okey, macam mana nak buat checklist? Saya nak, nak ajar ajar buat checklist. Sebab tu saya kadang-kadang saya perlukan peta minda. Dia nak dia nak suruh buktikan AC sama dengan BC. Sekarang apa saya nak saya nak tengok? Okey, saya mula uh, dah mula bila saya ada peta minda ni saya mula buat prediction. Dengan jelas saya nampak dia memang bukan soalan persamaan. Sebab dia tak kata pun cari persamaan. Dengan jelas saya nampak dia bukan luas sebab dia tak kata pun secara luas. Jadi apa kemungkinan yang ada sekarang ni? Dia mungkin soalan yang melibatkan tiga titik ataupun soalan yang melibatkan jarak. Soalan yang melibatkan tiga titik ataupun soalan yang melibatkan jarak. Sebab apa? Sebab dalam tajuk ni ada dua tujuh lagi. Jadi apa yang saya boleh buat untuk soalan ni? Kalaulah saya memang tak tahu nak kira apa-apa. Okey. So saya bolehlah buat sama ada mencari titik sebab ada tiga titik juga ni ACBD ni kalau boleh cari titik cari titik Tapi biasanya kaedah yang salah tu akan menyebabkan awak stuck Contoh sini awak dah cuba guna tiga titik ha, Awak buat titik contohnya lah contoh eh Awak cari titik lah Lepas tu nanti awak akan sampai satu peringkat kadang-kadang awak stuck ha, Tapi boleh juga kaedah ni Mana-mana kaedah boleh janji dapat jawapan yang betul Tapi nak beritahu sekarang ni kemungkinannya ada dua saja tinggal Sebab luas tak mungkin persamaan pun tak mungkin jadi apa yang berlaku sekarang ni ada dua saja formula dalam kes ni adalah formula untuk jarak. Formula jarak tadi X tolak X, Y tolak Y sama je. Akhirnya dapatlah nilainya dua. Okay dapatlah nilainya dua kemudian dapatlah. Ini lebih kurang sama macam uh, kita mengira ke apa ni selari dan kolinia tak nak buktikan nilai alfa tu sebenarnya. Wujud ni satu nilai dipanggil sebagai nilai alfa. Okay pembahagi dia. Okay dia punya apa nisbah dia. Okay. Okey itu soalan nombor dua. Okey saya harap semua nampak luas sebab minta maaf lah sebab kita ni sesi menggunakan setiap ni dia agak dia memang salah kecuali moderator je. Selagi mana cikgu Kamar tak interrupt saya saya kira tak ada apa-apa. Ha, so saya akan terus dulu kemudian kita akan cuba jawab dia kemudian last kali. Okey soalan terakhir kita tak boleh pergi banyak. So bahagian B saya tinggalkan dahulu saya terus pergi pada bahagian C. Satu soalan je saya ambil. Soalan paling glamour soalan bahagian C ni soalan nombor indeks lah. Okey kita tengok sama. Okey, nombor indeks sejam eh. Okey, soalan nombor 14. Okey, soalan nombor 14 nombor indeks. Okey, soalan bagi uh, bagi tajuk nombor indeks. Okey, macam mana kita buat? Okey, saya cerita dia, saya memang takkan lari daripada teknik fokus. Okey, saya ulang sekali lagi. Apa dia teknik fokus? Teknik fokus adalah yang pertama formula. Jadi saya akan pastikan soalan ni memang dibagi formula. Dua formula ni dibagi I Kiko darab 100 dan yang kemudian dia bagi indeks gubahan sama dengan saya panggil dia indah water. Dua formula ni dia bagi. Okey. Formula dia bagi. Bila formula yang dia bagi, nampak tak? Kita dah buat tiga tajuk, baru tajuk ni dia bagi formula. Baru tajuk ni dia bagi formula. Dua tajuk atas ni tak bagi. Banyakkan uh, tajuk tak ada formula. So awak kena hafal dan kena tahu. Okay, kalau yang dia bagi ni cikgu, kalau yang dia bagi ni, senang awak cover cara guna. Macam mana nak guna formula ni? Saya akan lebih suka namakan formula ni sebagai formula 2 tahun. Okay, yang ni memanglah formula indeks gubahan. Yang ni memang semua orang tahu dah, memang itulah nama dia, indeks gubahan dengan W ni sebagai dia punya weightage dia, pemberat dia, dia bagi. Dah tahu dah tu maksudnya? Formula ni dah tahu guna dah? So saya nak timbulkan bila ada dua tahun dia mesti akan datang dengan satu lagi formula dipanggil tiga tahun. Sebab ada soalan yang melibatkan tiga tahun. So bila soalan melibatkan tiga tahun kita akan gunakan apa? Dekat sinilah kita tahu kita akan gunakan banyaklah kaedah. Eh? Dia ada kaedah kalau di Terengganu ni saya pernah jumpa uh, kaedah paling ramai gunanya kaedah BB lah. Yang paling ramai guna BB lah. BB pun banyak version. Ada guna XYZ, Nah, tapi saya guna version yang biasa je. Biasa saya akan letak tag lalat sini. Tag lalat dia 100. ni tag lalat. So kalau formula yang biasa saya guna XY per 100. Apa-apa version valid. XY per Z sama dengan 100 semua valid. Sebab ni adalah bukan formula yang diberi. Nampak tak? Bila dia tak bagi sebenarnya kita beruntung. Kita boleh reka formula yang kita suka. Berdasarkan yang betul lah. Guna XY ke guna AB ke. Suka ke mana ya? Boleh belakang. Okey dan satu lagi formula adalah formula yang berkaitan dengan 2 tahun juga Tapi dia bagi produk akhir atau produk siap dia panggil Produk akhir atau produk siap Final product So apa dia formula yang sama kecuali Kecuali I dia adalah indeks kubahan Jadi saya akan panggil formula ni Aiba Ni Aiba Kiko 2 tahun kalau 2 tahun produk siap Aiba Okey, saya cuba ringkaskan eh. Saya mungkin tak jawab soalan ni tapi kita buktikan sama-sama bagaimana kita nak tackle soalan. Ha, kita nak tackle soalan berdasarkan teknik fokus. Okey, tengok sama-sama dengan saya. Okey. Soalan nombor 14. Okey, umum, ini ni umum dulu. Okey, umumnya saya tengok soalan ni, saya akan terus cari tahun. Saya akan terus cari tahun. So pada soalan ni saya akan nampak tahun 2020, 2019, 2017. Okey. Jadi secara umumnya saya akan nampak dia akan melibatkan 3 tahun. 17, 19, 20. Itu dulu. Ha, saya akan mula buat yang berdasarkan yang ni dulu. Okey, nombor indeks bagi bilangan murid sekolah menengah yang makan cuma mata ialah okay, P. Okey, dia kata apa ni? Tahun 20 menggunakan tahun 2007. Okey, 20, 2017. So, di belah bawah. 20, 2017, belah bawah. So, sini P kita. Sini P kita. Okey, lepas tu apa lagi? 2019 berasaskan 2017, 130. Semua dah ada kecuali sini je. Jadi eh, dekat sinilah perkara yang kita nak cari. Letaklah apa-apa dulu dekat pulau pada awak, saya letak B contohnya. Sebab saya nak pakai A, B, C. Contoh, saya letak sini B. So, A, B, C. So, saya akan jadi apa formula kita saya kata tadi? P, ni ada tek lalat. Ha, ni tek lalat dia bentuk dia memang gitu. Ha, bagi 100 Ha, lalat. Okey, bagi satu. So, formula yang saya guna adalah P sama dengan satu ni darab bahagi saja dengan seratus. So, akhirnya diubah suai saja dia akan dapat nanti sepuluh P ni pindah-pindah je Ni boleh potong. Lepas tu B kat sana dipindah je lah. Biarkan B duduk seorang-seorang. Sebab soalan nak tahun 2020-2019 iaitu B. Nah, kalau saya pakai kod B lah. Kalau pakai uh, kod lain, pakailah kod lain. Tak ada masalah. Okey. Biar jadi nak bagi soalan ni soalan apa? Soalan 3 tahun 14A adalah soalan 3 tahun Okay clear Okay saya go through lagi Okay uh, soalan B Okay soalan B Okay kita jump pergi kepada soalan B Soalan B kata apa Harga pada tahun 2021 jika harganya pada 2019 Saya nak bagitahu tu je dulu Ada berapa tahun Okay. Dengan jelas saya akan nampak dia berlaku dengan dua tahun. So, dua tahun Aikiko. Dua tahun Aikiko. Okay. Yang mana Kiko. Itu dia. Uh, Kiko. So, kalau saya, saya akan terus guna formula saja. Ganti je lah. Dalam jadual dia dah bagi dah. Okay. Dalam jadual dia dah bagi dah. 2001, 2019 dia bagi dalam jadual. Eh. Lah. Ni dia. Dia bagi dah K90. Jadi gantikan saja I 90 Q 08 Formula jawapan Dekat jawapan ni saya nak bincang Sebab kita jumpa masih lagi ramai pelajar tulis RM7.2 Tak maaf tak boleh Special memang case special untuk harga Dia mesti ada kosong Mesti ada dua titik pula sini sen dia eh, 20 sen ha, Dia kena ada Ha, kena ada walaupun nilai dia kosong kena tulis. Tulislah paling selamat. Lebih pun janganlah. Lebih pun kena tepat. Dia kena tepat. Ha. Uh. Sebab so, ada juga kita jumpa. Contoh saya eh, Jumpa, eh. jumpa juga pelajar buat gini. RM7.203. Nak beritahu ni saya beritahu. Ni, ni kesilapan yang biasa berlaku pada pelajar. Yang pertama tak tulis kosong. Kurang. Yang kedua lebih. Cikgu saya tanya dengan dia. Kenapa ambil lebih ni? Dan cikgu kata empat angka berarti. Oh. Huh. Ada pula salah faham pula, tambah pula. Ada lagi nombor puluhan. Contoh ni kan, no. contoh ada lagi nombor puluhan. 2035. Tulis pula 2035. Tajuk ni tak boleh. Tajuk ni fake dia dua. Eh, bagi bukan, bukan tajuk lah. Bagi RM ni. Ha, bagi harga ni. Eh, dua. Okay eh? Boleh tak nak yang tu eh. Sebetul tak nak lah awak salah bahagian teknikal ni. Formula dah pandai dah. <laughs> Kata kunci dah pandai dah. Tiba-tiba kira-kira teknikal pula yang salah. Ha, rugi lah. Ha, rugi. Okay nilai Y. Okey nilai Y saya terus je eh. Okey ni formula tadi apa? Formula indah water. Indeks gubahan IW, IW. Okey. Sorry. W. Ha, lebih. Okey. Lepas tu apa kita tengok? W dia datang dalam bentuk apa soalan ni? Peratus. Apa maksud peratus? Macam biasa kita lah, peratus mesti seratus. Jumlah dia mesti 100%. Jadi kita pun buat kita kira dulu sini 15. Trik je lah. Eh dia trik saja. Okay jadi tak ada apa. Yang ni I ni W. So I darab W. Dia eh, okay, nak buat dalam bentuk jadual pun boleh. Tapi nak buat dalam bentuk list macam gini pun boleh. Tak ada masalah. Ni buat terus ni. Ada orang buat jadual ada. Tak ada masalah. Salim balik. Cuma saya persoalkan dari segi masa lah. Hmm, ha, ada. Ada. Dia pegang gini balik dah. Lepas tu dia membuat Ini I ni pun dia buat sini satu lagi IW Lepas tu dia ambil jumlah Sini. Dia masuk je jumlah. Boleh juga Tapi masa tu dia Apa yang paling baik dalam Admin? Kaedah paling ringkas Itu yang Terbaik. Uh, ringkas Tapi dengan syarat tak hilang lah benda-benda Pemain besar. Nah, uh, Dia kalau panjang Sangat, benda-benda tak penting pun kita buat juga Dah. Uh, tak boleh lah. Dalam Admin tak Boleh. Sebab masa masih lagi sama Okey, ku 12 dah ni. Okey, saya go terus je eh. Okay, kita tambah sekali lagi. Okey, harga yang sepadan bagi beg tangan itu pada tahun 2022. Jika harga pada tahun 2019. Kalau saya nak keluarkan maklumat ni, 22 2019. Okey, kita nampak berapa tahun? Kita akan nampak dia berlaku dengan 2 tahun. So 2 tahun mesti ada formula Aikiko. Tapi oleh kerana ini adalah beg tangan. Apa maksud beg tangan cikgu? Ha, tengok balik soalan ke atas. Baru kita nampak. Menunjukkan indeks harga bagi pembuatan sejenis beg tangan. Nampak tak? Jadi nak buat beg tangan perlu kulit. K kulit. L, L apa tak tahulah. Gam. Ha, contohnya lah. Ni zip ke apa sebagainya. Tapi nak buat beg tangan. Jadi beg tangan ni dipanggil sebagai produk akhir. Final product. So bila final product formulanya bukan lagi Aikiko tapi formulanya dah jadi Aiba Kiko. Uh, formulanya dah menjadi Aiba Kiko. Okay. Uh, ini asas bagi uh, pembuat ni lah kita nak buat ni sebagainya. Okay. Yang ni idea dia. Okay. So bila kita nak buat 2000, uh, 2022. Okay. Kemudian penampung empat. kita tak ada dia punya. Indeks gubahan tak ada lagi. Indeks gubahan tak ada lagi. Jadi bila indeks perubahan tak ada dan kita tengok dalam soalan bawaan disambung lagi. Ada lagi idea dia bagi. Apa dia bagi lagi? Selain pada tahun 2019, 2022, dia bagi juga tahun bila? 2021. Jadi kita tahulah sekarang ni daripada dua tahun sekarang ni dia dah menjadi tiga tahun. Dia datanglah semula idea tiga tahun BB kita tadi. Okey, 19, 21 dan juga dua-dua. Itu dia. Okey. Okey. Lepas tu apa yang kita dapat maklumat? Dia nak cari tahun dua-dua uh, dan sembilan belas ni. Compare dua ni. Dua-dua dengan sembilan belas. Jadi kita kena cari Aiba dua-dua uh, dengan sembilan belas. Jadi apa yang berlaku nak cari belah bawah. Cari belah bawah. Macam tadi saya kata ni. Kalau saya pakai XYZ sini Z. Nak cari Z. Bila nak cari Z, X dengan Y mesti dah ada. Jadi apa yang berlaku tahun 19 ke 21 dah ada dekat atas dibagi 1, 2, Okey. Okay. Uh, bagi tahun 2001 uh, ni 22, 21 ni eh, meningkat 30 peratus. Meningkat 30 peratus dengan asal peratus 100 meningkat lagi 30. So itu yang itu dia jadi 130 peratus. So, 130 peratus. 130 lah. Ha, 130. Jadi kita pun cari Z dulu. Ni dia cari dulu. Dia cari dulu Aiba. Cari dahulu Aiba bagi tahun 2-2-19 tadi. Gunakan tiga tahun. Jadi satu soalan gabungkan dua-dua. Boleh. Jadi kemahiran yang ketiga kena ada adalah. Okay. Tadi kemahiran pertama apa? Okay. Saya ulang balik eh. Dekat Batu Mindah ni. Saya nak habis dah ni. Ha, uh, saya nak habis dah. Uh, kesian dah sebut gamai yang nak balik asrama ni kot. Okay. Oh, sampai asrama, sampai asrama dah. Yang belum sampai selama ni Bersedia nak kemas kasut Dah tak tahu letak kat mana ni Lama dah cuti ni uh, Baju tak iron lagi uh, Sebagainya Banyak benda ni Nak cari emas lagi Jangan tinggal emas esok eh Emas wajib Kalau uh, tak kemah Tak boleh masuk sekolah Wajib uh, emas tu sanitizer so. uh, tak cari lagi Dah habis dah guna Buat main baru ni uh, okay. So tak apa kita tengok sama-sama Okay Nampak tak? Mula-mula kena tahu apa? Formula Tajuk ni dua formula diberi Dua lagi formula Kena tahulah Kena tahu Kena tahu terbit Kena hafal lah Kemudian nampak tak satu lagi peringkat? Bila lebih tinggi soalan tu dah mula buat apa tadi? Menggabungkan soalan dua tahun dengan tiga tahun digabungkan. Tapi apa yang saya nak beritahu awak, nampak tak dia tak keluar daripada konteks ataupun formula-formula yang sedia ada. Ha, okay, kecuali ada beberapa tajuk lah yang ada berlaku penambahan formula dan sebagainya. Okay, habis berkaitan dengan soalan yang lain saya tak bincang. Okay, cuma saya nak sentuh sikit je lagi. Okay, saya nak sentuh sikit je lagi. Okey adalah berkaitan dengan uh, Okey Perpisaan pertengahan tahun dan trial Okey so sekarang ni kita dah selesai Perpisaan tengah tahun Kita nak menjurus kepada trial Okey uh, di peringkat akram sendiri Okey di peringkat akram negeri Terengganu Nanti uh, ada slot untuk Nanti cikgu-cikgu Raimi cikgu kata lebih lanjut lah Saya nak pergi cara mudah je Apa perubahan yang awak kena bersedia? Dua je Okey yang pertama saya nak bagi tahu adalah untuk perbezaan trial, kita dah mula masukkan ruang menjawab. Okey, di mana kertas satu dan kertas dua akan menjawab di atas ruang yang disediakan dalam kertas soalan. Okey. PPT tak lagi ni. Pak PPT kebanyakan ada yang buat online sebagainya. Kesian pula uh, space banyak sangat. Tapi trial kita dah buat format sebenar. Jadi ini satu soalan nombor satu. Cerita A, B, C. Nanti bawah ni ruang menjawab jawapan. Dalam kertas soalan juga. Okay, dalam kertas soalan. So, apa bezanya cikgu? Yes, kalau awak jawab dalam kertas kaj kajang, awak bebas. Tak ada perancangan. Jawab je. Salah. Jawab minta kertas lain lagi. Tak, sambung lagi kertas lain. Tak, ini ruangnya terhad. Jadi, pss, bila ruang terhad nak bagi tahu perancangan tu penting. Perancangan menjawab tu sangat penting. Tu yang pertama. Yang kedua berkaitan dengan tajuk. Kalau sebelum ni kita tak masuk lagi tiga tajuk je tak ada. Pertengahan tahun kita tak ada tajuk empat. Tajuk lima dan tajuk enam, form five. Di form five belakang. Tajuk empat, pilih atur gabungan. Tajuk lima adalah melibatkan apa tadi? Uh, taburan kebarangkalian kalian. Dan tajuk enam, fungsi trigo. Untuk perbincangan raya, semua tajuk ni akan dimasukkan. Dan di peringkat perancangan uh, akram, kita ada sekali lagi webinar untuk ujung bulan uh, ni. Ujung bulan ni nanti kita akan bincangkan part ni. Tiga ni sorry, tiga tajuk ni kita akan bincangkan pada webinar yang kedua. Bukan sayalah kita hantar pakar yang betul-betul pakar. Yang sini pakar cikgu Kamal je pakar sini. Jadi yang kita hantar ni untuk yang hujung ni betul-betul pakar kita. Okey, pakar kita daripada Akram yang insya-Allah akan membincangkan tajuk 4, 5 dan 6 ni. Ah, ha. ini cikgu Kamal, cikgu saya pun pakar lah. Saya menumpang-numpang je ni. Okey. Okey, uh, jadi itulah. Uh, itu dulu untuk slot saya secara tu nanti kalau ada soal jawab, kita jawab pada bagian soal jawab lah. Dan kesimpulan nantilah insya Allah saya akan uh, buat pada ruang kesimpulan kita nanti. Okey, uh, kita serah balik pada moderator uh, handsome, smart dan bergaya kita, Encik Ukaman. Sila Encik Ukaman. Ah, uh, okey, okey, okey. Okay. Terima kasih. Terima kasih tuan. Ah, uh, perkongsian yang mantap. Ah, uh, alright. Ah, uh, sekarang ni sebenarnya dah sudah melebihi masa yang ditetapkan sebenarnya. Ah. Uh. Uh, saya nak ulang balik kepada anak-anak pelajar boleh isi maklum balas ah ha? untuk kita tambah baiklah siri ini di https a uh, big.ly maklum balas smpgspm uh, ada dekat live chat ah ha? cuba sebuah waktu boleh ah uh, awak isikan alright uh, saya buka kepada soalan ah ha? so soalan daripada Yiza Damha Peratur caraan linear masuk ke tak? Ha, mungkin merujuk kepada trial lah kot. Peratur caraan linear masuk ke tak? Masuk lah. Masuk, masuk. Masuk. <laughs> Jawab ikat ringkas Hera. Sebab ha, ya, kita, aa, kita dah, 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 nak habis dah ni. uh, <laughs> Pertengah tahun pun ada dah kan? Pertengah tahun ada uh, trial memang confirm lah. Uh, memang confirm ke ada. Oh. Semua tajuk senang cerita. Aa, semua tajuk. Baik, ada soalan lagi? Kita boleh uh, ajukan. Soalan terkumpul tak ada Cikgu Kamal? Oh, tak ada. Setakat ni semua mantap-mantap semuanya. Jelas. Ah ha, Jelas. Ya. Yeah. Yeah. Dia orang, <laughs> dia orang yang sibuk, sibuk gemar barang ni. Haa, ah, nak masuk sekolah. sekolah. <laughs> Alright. Jadu, jadual uh, baru dapat yeah. bagi ni katnya tu. <laughs> <laughs> Alright, kita minta Cikgu Saiful lah. Mungkin ada kata-kata akhir atau rumusan yang anda, yang anda Cikgu Saiful simpulkan. Dipersilakan Cikgu Saiful. Okay, terima kasih Cik daripada saya, saya harap anak-anak pelajar eh, banyaklah apa, apa ni, buat latihan eh, lah. lepas ni sebab kita banyak cabaran tahun ni. Soalan-soalan uh, pun uh, agak mencabar sebab perlukan uh, Uh, banyak latihan lah sebab sebelum ni kita hanya belajar secara BDPR uh, selepas ni barulah kita belajar secara bergele-gele, bersemuka jadi walaupun duduk di asrama bersemuka secara bergele-gele jadi uh, kena rajin-rajin lah eh, uh, buat latihan. Itu saja daripada saya Okey, Cikgu Yusri ada kata-kata akhir atau rumusan? Oh wah. Bila akhir ni sedih eh sikit. Ni ada satu ni <laughs> uh, Nur Iman. Raya agak-agak bulan berapa Cikgu? Oh. Ketua Bidang kena jawab ni <laughs> Okey kalau ikut apa yang JPN bagi pada kita kalau tak ada perubahan kalau ikut jadual uh, dia adalah pada bulan 11. Okey. okay biarlah bila dah cerita begini saya nak cerita pasal frame time ya. Uh, kita tengok sekarang. Sekarang ni bulan 10. Kalau ikut jadual asalnya uh, trial pada bulan 11 maka kita ada sebulan saja. Biar nampak gambaran. Kemudian apa yang berlaku dalam sebulan ni, sebulan ni dua kali saja awak akan pergi ke sekolah bersemuka off, bersemuka off. Jadi ada dua kali. Jadi sebab kata ni, kita nak kualiti. Banyak benda yang kena buat sendiri macam ini bawa buat buat latihan dan sebagainya. Dalam trial nanti, yang penting yang first saya nak bagi, first step yang pertama. Yang pertama adalah semua soalan yang awak dapat markah sebelum ni, dalam TOV pernah dapat, dalam tengah tahun pernah dapat, pastikan awak dapat juga markah tajuk yang sama pada bahagian uh, pada trial nanti. Jadi apa yang kita nak bagi tahu? Belajar dari kesilapan. Itu dia. Semua orang buat silap Belajar dari kesilapan Itu prinsip yang pertama Okay Yang kedua Lepas tu nanti Kita peksa Bulan 12 semi, uh, Naik seminggu Lepas tu dah cuti balik sekolah 3 minggu Kemudian kita ada bulan 1 Dan bulan 2 Okay Itu frame time kita lah sebenarnya uh, Frame time dengan yang kita ada Semua nak kita berdakwa tadi eh Saya ulang balik eh Daripada saya Yang pertama sekali Apa yang kita harapkan Yang pertama sekali kita harapkan Untuk trial ni Pelajar dah mula nampak kesilapan dia Belajar daripada kesilapan Tak banyak Tambah tiga tajuk je Maksudnya kalau awak buat pembetulan dengan sangat baik pada uh, tengah tahun baru ni buat macam kita kata tadi semua benda buat tajuk kuasai sepenuhnya dalam end kualiti menguasai kuantiti bagi pelajar lemah dan sederhana kena pegang ni kualiti menguasai kuantiti lebih baik awak belajar beberapa tajuk tapi awak kuasai sepenuhnya contoh kuasai sepenuhnya tajuk nombor indeks tadi 10 markah kuasai sepenuhnya tajuk penyelesaian segi tiga 10 markah nampak itu lebih baik daripada awak belajar separuh-separuh sikit-sikit. Tak nak lah. Nombor indeks nak belajar yang senang je cikgu. Ha, buat 2 uh, dua tahun dah lah. BB, BB saya suka juga. Tiga tahun dia kata. Belajar dua je. Dua lagi tak nak belajar. Kesan dia banyak. Ha, jangan gitu. So pegang pada apa? Kualiti melebihi kuantiti. Itu dulu. Itu untuk belajar yang lemah sedana. Belajar bagus jangan buat gini. Belajar bagus tambah lagi dengan soalan kebat tambah. Ha, saya nak bagi tahu Okey yang kedua. Yang kedua daripada saya tadi, dua perkara saya nak bekalkan pada awak. Yang pertama adalah teknik fokus. Saya ulang balik. Yang pertama adalah teknik fokus sebab markah banyak pada penggunaan formula yang betul. Itu jaminan. Jaminan markah awak formula betul. Itu saja. Okey, tiket nak dapat markah formula yang betul. Okey, jadi cabaran bagi formula ada dua. Formula yang diberi mesti kena tahu cara guna. Dan daripada formula yang diberi ni, kalau awak pandai, kita boleh olah dia, kita boleh terbitkan formula yang tak diberi tu. Tu dia. Jadi tak banyak kena menghafal sebenarnya. Tapi ada sebahagian kecil formula memang kena hafal. Tu saja. Okey, itu bahagian yang kedua. Dan yang ketiga sekali, saya um, minta maaf banyak-banyak. Banyak kesilapan ni, banyak cakap, banyak silap. Dah. Uh, okay Okey. Dia lain macam cikgu kamar, skima, nampak tu. Straight je, cantik je dia. Ayat susah boleh dah. Kita ni main apa terlepas kat mulut, cakap je ni. Jadi uh, semua yang baik tu datang daripada Allah Yang lemah tu memang uh, kelemahan yang saya cuba atasi insyaAllah Jadi uh, tu jugalah terima kasih juga Saya mewakili akram uh, ucapkan terima kasih lah uh, Rakan panel kita, belakang tabir Cikgu Fitri, JPN Kerana bagi kita ruang dan sebagainya Dan cuma kami daripada akram kami nak bagi tahu bahawa Masih ada masa Jangan ada istilah putus asa Semua orang boleh berjaya dalam anime Okey tu daripada saya Okey bila taufiq wa hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alright masih ada masa guys. Ah kita saut cabaran itu. Nampaknya sampai di sini saja program gerak kerja MPG siri 2 matematik tambahan kita pada kali ini. Mari kita ucapkan ribuan terima kasih kepada dua ahli panel kita, Cikgu Saiful, Cikgu Yusri di atas perkongsian itu tadi. Terima kasih juga bahagian unit teknikal ah, di belakang tabir. Jika tiada mereka kami tidak akan dapat bersiaran. <laughs> Teristimewa sekali ha, nak bagi mini love ha. Ha, Bagi mini love ha, Pada anak-anak pelajar kita Yang daripada pukul 10 tadi sehingga Sehinggalah sekarang ini masih lagi setia bersama dengan kita Begitu juga dengan guru-guru matematik tambahan negeri Terengganu Saya mohon maaf jika ada kesilapan dalam saya mengendalikan program ini saya Kamal Mizan bin Ismail SMK Parker jumpa lagi assalamualaikum dan selamat sejahtera sign out bye bye